Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan uh, temuan kita pada malam ni dengan surah Al-Fatihah. Semoga pertemuan kita, perpisahan kita, perkongsian ilmu pada malam ini diberkati dan dipermudahkan oleh Allah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Du er i Efesnes. Hva er det du sier? Du er Bismillahirrahmanirrahim. Hamlaru bil alamin. Wassalatu Al wassalamu ala sallina wa syafil anbiya wa masalin. Wa ala alihi wa ajma'in. Tapi dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Masjid At-Takwa atas jemputan kali kedua Pertama lalu saya main sini. Sebelum saya pergi pun. Kembara menuju lambayan kat bawah. Saya cerita pasal kayu basker di Mekah. Itu cerita kayu basker di Mekah. 10,000 km, 9 negara dah habis dah. Sekarang ni, uh, cerita apa saya pergi Jepun pula. Saya pun baru balik. Saya pergi pada 9 hari bulan November itu sampai 27 November. Tengok muka nampak serius. Jangan serius sangat. Jadi saya mahu santai. No. Jangan <laughs> serius sangat. Ini tak ada kuliah macam tauhid ke, fiqah ke, tasawuf ke. ini santai je. Ini cerita kembara. Nanti saya akan kongsikan uh, pengalaman apa yang dapat daripada kayuhan daripada masjid-masjid di Jepun dan apa ada tips-tips kekuatan. Hari-hari kayu basga, macam mana dia boleh kuat ni? Kuat dia Allah Allah. Allah yang beri kekuatan. Dia kata, hebat. Tak ada hebat ke mana pun. Biasa ya saya. Tapi apa yang amalan yang saya amalkan mengikut suruhan Allah dan surat daripada sunnah Nabi. InsyaAllah. Okay. Ceramah khas ini adalah gambar yang dia pun ambil dalam Facebook saya. Ini ini saya dengan seorang Mak Saleh. orang no, Jerman saya jumpa. Di pertengahan uh, Jepun. Jadi saya pun uh, bila Abang Man kata nak ambil gambar ni, saya mesej kepada kawan saya. Dan ni jadi dia kawan saya dia ada dekat New Zealand jumpa di Jepun, sekarang ni dia pun dah habis kat Jepun, dia pergi kaya New Zealand. Dia engineer dalam uh, Volkswagen. Uh, okay. Alhamdulillah, ini kali kedua, uh, pertama ceramah dekat Masjid Timah. Mula-mula balik, tak sampai seminggu Masjid Timah panggil. Saya kata kat mereka, tak, tak sempat nak prepare slide lagi ni. Tak apa man, kami nak orang pertama di Pening. Pasal apa man ni orang Pening. Tak apa lah. Saya buat jugalah slide ni. Okay no, boleh no. Tenang. Jangan risau. Kalau rasa duduk jauh-jauh, main dekat apa? Pasal ada gambar, ada video. Jangan malu lah. Main dekat tak apa. Tak kisah lah. Okay? Boleh tahu? Kalau tak nampak, main ke depan. Kalau nampak tu, Alhamdulillah. Okay. Alright. Hari ni kita bertuah sikit. Kita ada lima macam betul. bertuah. Tiga t-shirt, satu buku. Buku yang saya yang kebarau tu ada lebih sikit lagi ya. Kalau siapa nak beli pun ada sikit lagi. Kita bagi tiga t-shirt apa mana? Eh? Satu buku dan satu lagi. Jiud al-hadad. Bijirin minuman nasib minum di masa kat Jepun tu. Uh, kayuh kat Jepun mula 20, 20 hari lebih kurang. Suhu paling rendah 5 degree, Average 10 ke 11. Jepun berhiram macam mana orang Malaysia boleh kayuh? Uh, saya kata cerita. Macam mana orang Malaysia boleh kayuh? No, mereka berhiram. Orang Malaysia ni tak tahan. tahan ke sejuk kan? Malaysia mana ada salji? Mana ada 4 mus, musim? Uh, saya kata cerita. Okay. Alright, ini kembara masjid di Jepun. Uh, yang ini nah, uh, tahun lepas kembara menuju lembaga Kaabah. Itu dah habis dah sekitar. So, saya start 9 sampai 27. Ini adalah barisan sponsor. Alhamdulillah. Uh, baju ni, baju, uh, ni uh, breaker dan t-shirt saya tu disponsor oleh Pro April. Ini special sikit t-shirt ni. Cuaca panas pun okey, dan cuaca sejuk pun boleh tahan. Sampai lima degeri pun boleh tahan. Special sikit. Ha, jadi hari ni kalau siapa dapat tiga lain baju tu, lelaki draw hari ni betul. Ha. Memang kalau nak saya tanda tengah kat baju tu pun boleh. Tapi lebih, lebih sikit kan. Tak no? <laughs> apa. Okey, di Terengganu, Cycling Team, dia sponsor saya makanan juga. Untuk energy makanan. Dan barang barangan-barangan basikal. Siapa yang biasa dalam dunia basikal, dia akan tahulah. Terengganu, Cycling Team. Dan nak dapat dia punya sponsor, bukan mudah lah. Ha, so dulu saya nak dapat daripada nak masa nak pergi Mekah tu dua tahun punya training. Bukan senang depa nak menilai. Ha, saya depa dah profesional lah. saya pun di bawah latihan depa jugaklah. Depa memantau saya punya training. Bukan senang nak training. Kena bawa barang yang bukan. Okey, ini al hadad adalah dia sponsor Bijirin Oat Jiot. Fadlim dia urus saya punya tiket penerbang Pi dan balik. Ah daripada Malaysia, kalau saya kayuh dari sini sampai nak pergi Korea Selatan, jauh lagi. Nak kata bang tu. Makan masa. Saya 4 bulan, tahun lepas saya cuti. Tahun ni bos kata, kalau nak cuti 4 bulan, tak apa. Lepas jangan main dah. tahun depan saya nak pergi Turki pula. Ha. Tahun depan saya pergi jauh sikit. Turki, Albania dan Bosnia. Doakan kembara saya tahun insya insyaAllah. Masjid ke masjid. Turki, Albania dan Bosnia. Tiga, tiga negara saya pergi. Okey, ini Agufran dia isy untuk insurans kembara. Tahun lepas pergi syuruh kepala saya pi ke tahun lepas. Dua 2020 dah tu. No? Set tu no, 2018 isu dan kebara saya bawah Agu Fran. tahun, tahun ni lah, no? no, no? uh, uh, pun, uh, lepas 2019 pun bawah Agu Fran. ni kopi cap Walaupun kat Jepun ada kopi. Kopi dia berlainan rasa. Kopi Malaysia juga yang bawa lah. Selagi saya tunjuk kopi kat Jepun macam mana. Dia eh, ceroy sikit. Okay. Ini ialah kandungan lah. Apa yang saya nak cerita malam ni. Objektif dia, laluan dia, masjid. Masjid-masjid uh, yang saya singgahi, jumlah dalam masjid di, di Jepun ni, agak-agak berapa orang Agak-agak lah. Tak rasa. Abang agak-agak Jepun berapa masjid agak-agak? Tak boleh jangka. Lima? Sepuluh? Di Jepun ni, masjid lebih kurang seratus buah. Alhamdulillah. Sebelum saya pergi, saya ada survey, saya ada study dalam Google Maps, ada 100 buah masjid. Yang sempat saya pergi lebih kurang 20. Pasal dia, jom-jom. Ada satu masjid tu, daripada sini sampai ke, ke Ipoh. Contohnya, saya suka nak pergi Osaka tu, 135km. Gunung ke gunung, gunung ke gunung. siapa aku tak sempat, patah balik, ataupun naik kereta api. 135km. Jadi kalau ke Jumat, memang orang ramai. Contohnya sini lah. Selepas orang sekantan ni turun, orang bagan turun. Pasal masjid satu lagi nak pergi, Ipoh. Nak semayang Jumaat. Oh, tengok betapa mereka jauh. Okay. Ini saya tengok budaya mereka. Persediaan. Profil saya akan cerita apa pemakanan saya kat Jepun. Makan apa ni? Kalau di Myanmar ni, yang saya pernah cerita dulu kan. Di Myanmar, kucing sedap. Ulat goreng tepung pun sedap. Balik bayar sup pun sedap. Ha. Ni dekat Jepun lain. Ha. Di Myanmar, apa benda yang hidup semua boleh makan. Ha. Okay. Kalau siapa nak teringin, insyaAllah saya boleh saya boleh bawa pergi sekali kat memolah, lah. Okay. Ulak, uh, pun sedap. Tapi dia belah-belah perut, dia goreng. Dia buat goreng tepung. Sedap lah sana. Okay. Lepas tu, uh, ada kita cerita pasal uh, kebersihan dan macam mana buangan di Jepun. Dan saya akan tunjuk terowong bawah tanah. Terowong yang mereka bina 1935 sebelum Perang Dunia lagi. Jepun dia ada prepare dah. Dia ada prepare dah. Nak, nak nak adakan Perang Dunia tu. Yang nak serang Malaysia semua dia ada prepare dah. Dia ada terowong dia dah di antara di antara uh, kepulauan Kushu dan Honshu dia dah prepare dah. Ha, jadi siapa yang boleh baca Jepun untung. Ha, siapa yang tak boleh baca tengok lah, insya-Allah. Okey. Sekali lagi kita pengalaman dan pengajaran. Ha, uh, boleh noh? Okey, objektif saya first sekali, macam dulu saya pergi Mekah. First kena Allah, kita kena niat kena Allah. Bukan kena pi niat nak dapat Malaysia buku record. Bukan kena pi niat nak dapat dapat datuk pun tak ada. Itu pun. Itu bukan saya punya dulu. Niat pi sama pertama ialah kerana Allah. Itu yang first. Kedua, kita nak tengok perkembangan Islam macam mana. Mula Jepun, mula masuk Islam melalui pedagang India 1928. Saya so, study kapal daripada India dia mendarat dekat Kobe. Kobe adalah masjid pertama dibina oleh pedagang-pedagang India. Masjid tu siap pada 1935. Saya pergi tengok masjid. Ini masjid Kobe tu. Baru ni saya pergi, Allah Akbar. Teringin nak ambil gambar depan-depan Masjid Kobe. Nak jadikan, nak buat kulit buku. Tapi dia tengah redu, renovation sekarang ni. Ha, Masjid Kobe. Masjid Kobe ada imam-imam yang terbaik. Imam-imam yang hafiz. Dan imam-imam yang bacaan dia hebat-hebat. Ha, orang Pakistan, orang Sri Lanka. Orang imam hebat. Dia akan rotik 8 tahun sekali, 5 tahun sekali. Ya. Siapa kalau berpeluang pergi Masjid Kobe, pergi ke Jepun, singgahlah Masjid Kobe. Antara Masjid Intakwal, Masjid Kobe, Osaka, Nagoya. Kalau kita kata Nagoya ni kat Malaysia ni kata Nagoya tekstal, tekstil, bohonglah. Saya pergi sana tanya orang Jepun, ada kat kilang Nagoya tekstal? tekstil? Tak ada pun. Saya kata kat Malaysia dia kata pi Nagoya beli tekstil. Tak ada pun. Tanya Jepun dia kata tak ada pun. Malaysia yang jadikan Nagoya goyo tekstil, saya pun tak tahu. Betul tidak, tapi yang saya tanya, dia kata tak ada pun. Kan? Dia pun dia betul tidak tahu. Okey. Satu pun saya nak promosi ke Malaysia lah. So, tahun ni lah Malaysia, Tahun Melayuat Malaysia, visit 2020. Okay. Ha, ni Malaysia dan saya pergi dengan mas yang lain, balik ke Malaysia lah. Okay, nak tengok kena Islam, ha, ni orang Jepun yang masuk Islam. Saya tak jumpa dekat Tokyo, nak jumpa dia dia masuk Islam. Masuk Islam tahun, saya pun lupa dia tu, 2015 ke? Tu. Memang teringin nak jumpa dia. Cari dekat Tokyo, tak jumpa dia. Nah. No. Dan saya pun ada buat ceramah motivasi sikit dekat Nagoya. Dan saya pun tujuannya nak kenalkan budaya dan melihat gaya hidup sehat di Jepun. Jepun ni boleh kata pengkutan dia yang banyak ialah selain daripada kata api basika. Ha, saya kita tengok macam mana orang muda dia, orang tua dia naik basika. Ha. bayangkan sampai masuk satu kampung tu umur 100 tu boleh boleh duduk berjalan berbongkok ni. Umur 80 lebih boleh duduk kaya basika ni. Hebat tak hebat dia. Gaya hidup sihat dia. Selain daripada pemakanan dia, banyak antara orang-orang yang hidup lama adalah orang Jepun. Pasal pemakanan dia contoh ada sup, sushi. Sup dia pun jarang campur dengan minyak. Itu dia rasa dia. Okay. Boleh kan ni? Tengok semua serius kan ni? Tenang noh. Baru permulaan ni, baru intro. <laughs> baru nak masuk ni. Okay? Tak, tak nampak Jepun ni. Peta Jepun pun tak nampak ni. Okay? Baru sikit-sikit boleh noh, Lebang boleh lah. No? Atau nak lajak ke apa? Lah. Boleh. Kalau India tu saya cakap giling kepala ni tak boleh tau. Okey. Alright. Okey, ini ialah persediaan saya. Macam dulu saya sedia masa nak pergi Jepun, eh, nak pergi Mekah. Ini persediaan dia bukan senang. Dia persediaan kita nak pergi di Jepun ni, suhu paling rendah 5 degree. Saya pergi masa musim autumn. Autumn ni musim luruh. Musim luruh. Pasal apa pergi musim luruh? Salah satu sebabnya saya pergi Jepun musim luruh ni, pasal musim luruh ni sejuk. Jadi anak-anak dara ni, perempuan Jepun, dia pakai tak seksi. Kalau pergi musim panas, Masya Allah. Itu sebab salah satu sebab saya pergi musim luruh. Sejuk sikit, tak apa Masya Allah. Sejuk Allah dah, Allah bagi. Allah bagi kuatan, Masya Allah boleh. Jadi, pandangan mata tu insya Allah, selamat sikit lah. Kalau tidak musim dia, yang Allah Akbar. Mereka dengan tak ada agama, pelik sikit lah dia pakai. Jadi salah satu tujuan saya pergi musim luruh ni, ialah nak elakkan daripada benda-benda aurat tu lah. Okey. Dia pun tak kisah. Ni kewangan kau memang kena simpan juga untuk tiket berterbang. Alin sponsor ni tiket terbang saya sendiri. Tiket makan saya sendiri. Ha. Kata kerja ada ini makanan ni kurma. Ha. Yang orang Jerman yang saya jumpa tu tu saya tunjuk kat kurma dia suka kurma pasal dia pernah pergi Morocco. Memang dia suka kurma. Dekat 24 biji saya bawa banyak kurma. 24 lah 24 biji habis dia makan. Kita stop kurma. Dates. I like this date je. Tak apa. Jadi kita berdakwah sama. Melalui kurma tu kita dakwah. Kita ni lah, makanan kesukaan Nabi. Kita habang dia, kita cerita kat dia. Saya tunjuk gambar. Bak permakanan. Okay. Panjang ni cerita ni. Kadik kad pun saya pakai, saya bawa sebagai standby. Visa. Kita Malaysia nak pergi kat nak pergi Jepun, kita tak perlu dah visa sekarang ni. Dia panggil macam visa on arrival. Macam kita macam dulu saya nak masuk Myanmar, kena buat visa. Untuk 30 hari. Di Jepun, kita bawa pasport, kita ada chip kat depan tu, kita boleh dapat 90 hari boleh duduk Jepun. Keluar pergi balik, keluar balik, 90 hari boleh duduk Jepun. Boleh merantau kat Jepun tu, 90 hari tak kacau pun. Okay? Dan SIM card ni penting. SIM card kalau beli kat Jepun, kalau 5 gig SIM card pun boleh sampai kat 3-4 ribu. Mahai SIM card dia. Kalau nak beli, beli di Malaysia. Okay, Hello 1020, dia ada di Malaysia. Dia boleh jual seratus lebih SIM card satu dunia. Order melalui online. Satu lagi pun kita boleh pakai line kita tapi mahal sikit. Kalau pakai Selcom ke U Mobile, dia charge per day. Kalau Selcom sehari RM38. Bukan tu boleh kita lah. Nah, coverage okey, tak ada masalah. Dan uh, saya pun ada kawan Facebook di sana, ubat-ubatan kena bawa juga. Bisa ubat, walaupun saya cover insurance ubat di Jepun memang mahal. Macam kata kita sakit, kita bukan boleh pergi klinik terus dia pergi ubat. Dia akan bagi, kita pergi klinik jumpa doktor, doktor akan bagi surat, pergi kat farmasi. Dia pun nak ubat kena pergi ambil farmasi. Dia pun bukan macam kita, pergi klinik ambil ubat dah tak? Kenapa pergi farmasi ambil ubat. Ha? Okay. Alright, panduan jalan. Saya gunakan Google Map. Panduan kita, panduan Google, kita sebagai, zaman kita sebagai Google Map lah. Ada panduan kita sebenarnya Al-Quran dan, Sun Al -Quran dan Sunnah Nabi lah. Di panduan saya guna adalah Google Map. Satu, itu memang, di Jepun Alhamdulillah Google Map. Satu lagi Maps Me. Tapi Maps Me saya tengok Google Map. Mampu okey kat Jepun, saya tak pakai Maps Me. Ha, kalau siapa Anak-anak muda ni kalau tahu Maxmi, baguslah. Kalau tak tahu, Maxmi tu bagus. Kita boleh download dia punya peta, dia boleh jadi offline. Okey. Okey, kesihatan mental dan fizikal kena ada. Kalau tak kuat, masa sujud baliklah. Sampai Osaka naik terbang boleh ya. <laughs> kekuatan mental kena kuat. Memang kena kuat. Macam dulu pergi Mekah pun kena kuat. Nak pergi Jepun pun kena ada kekuatan mental dan fizikal. Pakaian tu penting. Dan latihan peralatan dan alatan mandian. Alatan mandian tu, kita sebagai orang Malaysia, kita mandi pagi, tengah hari dan malam. Jepun ni lain. Jangan terkejut lah tuan-tuan. Maklum-maklum, Jepun ni, dia pagi tak mandi. Dia busuk sikit. Dia gosok gigi lah. Kadang-kadang setengah Jepun ni, tengah hari baru, baru ni. Ha. Ada benda yang kita boleh ambil, saya akan tunjuk lagi. Ada benda yang kita rasa boleh tolak. Ha. Ada benda yang boleh kita ambil daripada depan lah. Okay, right now. Okey, ini cerita sikit profil saya. Saya orang bagan, bagan luar. Saya orang lorong kubur, orang pening juga. Dan uh, tahun ni umur saya, eh, uh, tahun ni umur saya lima puluh lah. Ni tahun lepas, empat puluh sembilan. Saya pun nak tu tujuh puluh. Empat puluh sembilan, ni nombor telefon saya. Kalau siapa nak telefon ke, nak whatsapp ke apa-apa boleh. Dan uh, basket adalah bidang yang saya minati. Tiga puluh empat tahun dah dulu basket. Di umur lima tahun saya dah mula dah jadi musafir dua hari satu malam. Tak balik. Mak saya ada gelisah. Saya jenis saya nak buat, saya buat. Itu itu pengalaman saya lah. Budak-budak nakai. Eh. Mak lima belah tu orang bagan. Orang bagan dia, dia, dia ni sikit nakai sikit. Kan? Dia keloloh. Okay? Ke. Jadi 3 lima belah tu dah kayu basker dah, dah bawa beg. Tak balik. Masa tu telefon bukan nak ada sangat. Orang tu ada kelepiak lah. Nak pergi repot polis. Tapi dah minat basker kan. Bawa satu beg. Tapi mengembara lah. Lepas tu saya memang dalam bidang komputer lah. Saya Bachelor of Science, bonus dalam bidang IT. Ha. Dan uh, ni Facebook saya, Manggarit Abdullah. Kalau saya tengok, tengok Facebook dekat RM5,000. Uh, dulu dah penuh RM5,000 saya buang jadi RM4,500. Sekarang pun dah ni, ni, followers dekat RM3,000 lebih, RM3,200. Waiting friend dekat RM1,000 lebih. Waiting friend pun kena tengok lah ni. Kadang main pelik-pelik, gamak pun pelik-pelik kan. Isau so, juga waiting friend ni kan. And, orang nak jadi kawan ramai belum kan. Tapi orang lah ni dia bubur gamak segak. Tengok-tengok macam-macam tengok, performa, Allah akbar, takut. Tak berani. Macam ni kalau ni jumpa kat masjid, kena. Tak apa, boleh jadi kawan. Kalau kat luar, tak berani sangat. Hmm, okay. Saya duduk di Taman Desa Aman. Di Padang Serai sana. Hari ni saya kerja. Lepas kerja, saya main. Alhamdulillah, Allah beri kekuatan. Lepas kerja, boleh lagi dia. Ketih pun, insyaAllah. Tapi benda untuk Allah. Alhamdulillah, Allah beri kekuatan. InsyaAllah. Okey, saya bermula pada 9 November Sekat Penang Airport 9 pagi, ni permulaan dah Mungkin orang tanya, baskel macam mana? Baskel saya tu, baskel yang saya bawa pergi Jepun tu, baskel touring bike tu Tayar-tayar dua-dua buka Saya ha. pro-april kedai ni, EMG baskel kat Kuala Patah ni, kat Betam Dua-dua tayar boleh dibuka, dia mudah je, dia pergi clip-sell Boleh buka skru, senang Dua-dua tayar buka Bubuh dalam kotak tu, dia kena seal dia elok, pasal nak Jepun Jepun dia, pun dia tak limau, setengah ni setengah negara tu dia boleh bubuh dalam beg saya pun ada beg beg pasca tapi kita kena ingat saya pening PKL KL ke Narita Airport lebih kurang kat 12 jam kita tak boleh jangka orang yang kerja kalau terbang ni dia pun banyak orang kota kita punya tu buat pasca gear kita bubuh dalam beg dia baling dia tu sampai sampai jemput kelai. lain dengan gear ke pergi mana sampai-sampai tengok pasca lah Jadi dia seeloknya bulan kotak. Jadi saya bulan kotak. Dia bagi lagi 20 kilo. Alhamdulillah. Selamat sampai ke Jepun. Okey, no? okay. ni dah pulang nak masuk Jepun dah ni. Boleh, no? Start, no? Saya kaya 20 hari hari ni, tuan-tuan tengok sejam. Sejam, sejam lebih, no? Boleh, no? Alright. Okey, ini penerbangan. Saya start dari Pening, Kuala Lumpur. Ha, ini saya ambil masa total distance ni lebih kurang 4265 daripada Kuala Lumpur kepada Narita Airport. Jadi saya ambil masa dekat Naha, gambar ni. Ha, ni perjalanan dia naik flight dia akan lalu buat dekat Filipina, terus kepada Narita. ni atas ni lah. Okey, yang best yang sekarang ni, saya nak promote juga emas. Sekarang emas, saya rasa, minta saya rasa tak ada pendekatan doa ni. Doa sekarang ni emas dah ada dah. Alhamdulillah. Jadi untuk international flight ni, dia ada, dia bagi jenis prayer. Kalau kalau macam Emirates atau Etihad, punya airline saya pernah naik, dia terus baca doa. Dia baca dalam Arab, dia translate dalam English. Kalau Itihad Emirates, pasal dia UAE. Kalau yang ni, dia bagi kita, kita akan baca doa. Kita sebagai orang Islam takkan teringin tak tengah, tak teringin nak baca doa kan? Doa nak kenderaan. Tapi lah setengah orang, orang lain ada orang Jepun ke, orang lain yang tak baca doa, kita tolong baca doa. Kepasal kita nak kenderaan tu juga. Tak pergi nak baca doa pun. Dalam doa ni saya rasa bagus ya. Dia kata Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang bermurah lagi maha penyayang. Segala puji bagi Allah yang telah memudahkan kenderaan ini untuk kami Sedangkan kami sebelum ini tidak berdaya menguasainya Dan sesungguhnya kepada Allah kami akan kembali Dengan nama Allah kami mula bergerak, perjalanan dan berhenti Mandarat sesungguhnya dengan perlindungannya Allah yang maha pengampun lagi maha penyayang Demikian dia buat dua bahasa Bawah tu bahasa English Jadi kalau siapa nak baca Salah satu dakwah yang mas buat pendekatan InsyaAllah kita promote juga mas Kalau ada orang mas kat sini ini adalah satu contoh yang bagus lah. Kan? Okay. Alright. Ini saya dah sampai di Jepun. Ha, terus cerita sampai Jepun lah. Dari Pening, pagi tu, 6 pagi, sampai kat KL Airport, 6 sampai 7, 7 tunggu saat sampai 11. 11 tengah hari, baru naik flight. Pergi ke Narita Airport. Saya pergi terus Narita. Saya pergi tunjuk kat mana ni Narita ni. Eh, setengah orang nak kata, Osaka, Kansai, Siapa yang lebih sopi kan? Osaka, Sansai, Fukuoka. Nak tunjuk Narita Airport. Narita International Airport. Okey. Saya saya berpegangkan kepada surah uh, surah Al-Muq ayat 15. Bab Musafir. Dialah menjadikan bumi ini mudah bagi kamu. Maka berjalan dah di segala penjurunya. Dan makanlah sebagai rezekinya. Saya berpegang kuat pada ayat ni. Pilah penjuru mana pun. Dekat Jepun ni saya masuk. Kampung-kampung semua. Kebanyakannya laluan yang saya tengok ada kampung saya masuk. Kat Jepun ni bab keselamatan insyaAllah. Dia tak kacau pun. Alhamdulillah. Bisa masuk orang kan. Dalam kampung pun saya masuk. Ha, pergi cerok-cerok dalam kampung lah. Macam tu yang penaga tu. Sampai kat ujung lot tu saya masuk. Pun. InsyaAllah. Tengok macam mana kehidupan ni. Sekarang so, no. dia tak kacau pun. Tak ada dia main nak kacau kita. Tak ada. Ha, Kalau nak kata dia main Yakuza tu dia tak kacau. Dia ada geng-geng mereka -geng di Tokyo di mana tak kacau. Dia pakai smart-smart pakai kot. Dia tak kacau kita. Mereka antara-antara mereka. Komuniti mereka tak kacau. Jadi, ha, ni sampai dekat airport lah. Saya sampai pukul 8 malam. 8 malam, Jepun ni cepat sejam daripada Malaysia. Contohnya, lah, ni kita pukul Eropa lah ni. 8.30. Jepun sekarang ni dah 9.30. Saya sampai ke Jepun masa tu, 5 darjah Celsius. So, bayangkan dulu Malaysia 27. Pergi sana tu. Kalau malam saya sampai terus kayu, tak boleh. Dia terus terkejut. Kita boleh jadi demam. Jadi, pendekatan dia adalah mudah saja. Rehat tu. Memang saya ah ha, rehat je tu, rehat tu. Kan? <laughs> saya tidur kat airport. Saya sampai kat sana memang saya plan dah, saya tidur di airport. Jepun tak kisah tidur pi. Hmm. Saya tidur di airport kat Jepun sampai esok pagi tu. Uh. Masa saya tidur tu, saya tu tunjuk ni, ha ni kawasan saya tidur ni. Saya tidur saya tidur ni saya ingat lah Tiba-tiba kali-kali ada perempuan Jepun dua orang nak dara. Allah, depa oh, tak kisah. Mungkin dia pun nak teman kot. Lagi ada kuat kaki saya. Tidak-tidak. Eh, kali-kali. Ya Allah. Akbar. Dia pun tak kisah pun. Saya pun jadi. Allah. Pilihan, ha? Kedua pagi. Saya bangun nak kencing. Eh. Okey. Bila abad. Hari ini. Uh, pada 10 hari bulan. Saya, saya, sampai dah 9 November. 8 malam. Tidur kat sana. Bila tidur di sana. Pagi itu bangun. Pasal di. Kita nak solat subuh kat sana. Dia masalah kat sana. Dia tak ada bilik. Dia tak ada. Dia tak ada apa tu bilik mandi. Satu lagi dia tak ada tempat nak ambil uduk, Kat Jepun dia kena tahu. Kalau kita nak ambil uduk, kalau kaki kita masuk singki, dia tak bagi dia marah. Dia kata singki bukan untuk kita masuk kaki. Jadi kalau nampak dia apa persediaan air mineral betul masuk dalam singki. Jadi saya ambil uduk, dekat singki. Tengok-tengok saya bangun 3.20 pagi. Bangun awal. Pasal kotak, pasal tak buat tak tak buka kotak eh. Bangun 3.20 pagi, dia ambil wuduk siap-siap. Ambil wuduk siap-siap, tengok kiri kanan tak ada orang Jepun apa semua, tak ada orang luar apa, kaki masuk dalam tinggi. Kalau dia ada, dia marah. Dia tak pergi. Dia kata kurang sopan, kurang adab. Dia tak tahu kita ambil wuduk, dia tak kerti. Kita terang kat dia pun, dia tak tahu. Jadi kita tak, kita bagi dia kurang elok lah. Hmm. Tapi tak apalah, dia tak nampak kita ni. Ya. Kalau dia nampak, dia suruh pakai yang menyerah water, dia suruh bubuh dalam botol, masuk dalam singgi. Kalau kita nak basuh kaki, kalau kita bagi dia nak masuk kaki, bagi kita wuduklah. Hmm. Okay. Right. Ha okey. Alright, ni saya start keluar pagi, dia pukul 6 dah matahari dah naik dah. 5 5 minit lebih kurang subuh dah. Ha. Hmm. Saya dah habis ambil wuduk apa semua. Dia kita kat airport, dia tak ada tu. Kita gunakan handphone, kalau siapa ni cari kiblat gunakan software nama dia Qiblat Finder. Guna software kita calibratekan dulu cari arah kiblat. Kalau siapa tahu koordinat dia lagi bagus. Kalau tak tahu, guna, guna kiblat finder, cari ikut. arah kiblat. Kita kena kalibratkan handphone kita, dapat arah kiblat. Dia dapat arah kiblat, dia tak jadah, dia tak kacau. Orang Jepun dia lalu, dia takkan berhenti tengok dari perkara awak tak ada. Dia, dia, ni tak kacau orang. Apa buatlah punya kacau. Apa buatlah hai yang bawa tak kacau. Semayang. Saya semayang kat sini. Saya semayang kat sini dengan barang, -barang saya. Semayang kat sini tak kacau. Barang-barang pun adalah milah. Saya pergi Jepun, tonton dengan terkejut. Pantai basikal tak bawa. Kunci basikal tak bawa. Lalu pergi tolopah pi masa pi Mekah tu ha. kalau sampai ke India tak ada kunci ahlan wasalan nah. <laughs> Kalau di di Thailand dengan dengan Thailand, Thailand dengan Myanmar okey lagi. Walaupun Myanmar ada mundur tapi tak kacau. Ha, tentera yang ha. Okay, ada yang nakal sikitlah. Okey, lepas dah semayang-semayang, bunga kotak-kotak. -kotak, start mula kayu. Ha, ha ini dah kelas. Ini saya pakai mereka Sana, Selain daripada baju, pakai baju mereka. Pasal dia faktor angin. Antara cabaran kayu di musim sejuk ni, dia sejuk, cuaca sejuk. Kedua adalah cabaran angin. Itu salah satu dia. Ada tiga faktor. Saya isi cerita. Boleh nak? Okey, ya. yang ni yang dikatakan peta je pun ni. Nampak tak? Nampak tak? No? belakang nampak tak? Adik nampak tak? Adik baju putih nampak tak? Nampak? Tak nampak? Tak nampak kena duduk depan. Rogi. <laughs> Okey, ini ini adalah kepulauan Honshu, bawah ni adalah Kushu. Dan tadi saya kata yang terowong lah kat sini. Saya kita tengok terowong kat sini. Korong bawah dasar laut 60 meter. Bawah dasar. So, Jepun dah bina dah tahun 1935. Lagi yang tunjuk teknologi dia hebat tak hebat. Okey. Okey, saya mula sampai kat Narita ni. Narita Airport. Mula-mula sampai, day one sleep in, in airport. Ha, ini saya dah sleep. di airport. Hari pertama, pagi tu saya pergi masjid pertama ni Cibamus. Saya mula-mula semayang duha kat sana. Dia saya jumpa first masjid kat sini. Dia kat sana masjid bukan bentuk seperti masjid sangat. Dia setengah-setengah, dia pun buat macam rumah kedai. Dia pun beli rumah kedai. Ha, pasal satu masjid nak buat tu bukan senang. Hai. Tadi saya tengok satu masjid yang dibina 8 juta. Tengok masjid, ya Allah. Akbar. Tak besar mana pun, 8 juta. Ha, okay. Nampak dekat no? Sini sampai bawah ni asal-asal berapa tu? 1,600 kilo dekat no? 1,600 kilo ni pada Bukit Kayu Hitam sampai di Johor 900. Dari Johor naik balik lagi. Ha, 1,600 ha, kilo. Saya buat lebih kurang dalam 15-16 hari ada kot. 1,600 kilo. So kena <laughs> Okay. Right, ya? Nah, saya kisah cerita sikit. So selain daripada masjid, sana setengah-setengah dia panggil masjid. Setengah-setengah dia gunakan Islamic Cultural Exchange Center. Ataupun dia panggil sebagai apa tu? Uh, uh, Islamic Center macam ni. Hiroshima Islamic Center. Ini adalah tempat selain, selain daripada masjid, dijadikan masjid untuk hebat, sebarkan agama Islam. Kat sini nak dapat tentang maklumat Islam, mai sini. Ha. Sehari saya tunjuk kat Nagoya ni, saya bagi talk sikit di tempat Nagoya. Pas saya jumpa ada orang Islam, ada orang Jepun masuk Islam, dia bagi ceramah. Di kebetulan saya pergi masjid tu, saya singgah. Okay? Alright. Boleh tak? Orang oh, lupa. Ini juga pun mau fuji. Saya pun pergi juga tengok mau fuji. Alright. Okay. Mula-mula masjid saya singgah adalah masjid Ciba. Mesti orang, mesti orang tanya, mesti kat Jepun ni ramai orang Jepun yang masuk Islam kan? Jepun lebih kurang 125 juta orang. Islam adalah 0 0 0.025. 0.0025. Satu persen tak? Tak sampai lagi. Kecil dia menuruti. Tapi Islam bersebar di sana 25 tahun lepas dah ada. Orang Indonesia, saya tunjuk. Kat sini, orang Bangladesh, orang Sri Lanka, mereka main, di kahwin. Pandai mereka, di kahwin dengan orang Jepun. Mereka kahwin dengan orang Jepun, Islam bersebar. Itu dah salah satu kaedah. Saya tanya dia macam mana Islam boleh sebar ni Jepun ni? Dia pakai kahwin. Dia pakai kerja. Orang Sri Lanka, Bangladesh, dia pakai kerja dalam industri kereta. Macam kita ada beli kereta Alphard. Kereta Wish. Banyak. Lah. Sana murah. Salma Alphard RM40,000. Saya ingat macam nak beli dah. Tapi nak balik tu lah. RM40,000 apa man? Saya ingat RM40,000. Tolak Cambridge ambil Alphard lah. Tapi nak balik AP dah tu jenuh. You know? Kan? Cukai dah tu kan? Oh. Ha. Okey, yang ni saya tunggu masjid pertama, alhamdulillah. Al Lepas tu Zuhur saya bagi sumbangan. Siapa yang beli buku saya tu? Buku saya yang cetak lebih kurang kat 1000. RM1 daripada penjualan buku ni memang untuk dana di situ. Alhamdulillah saya dapat kumpul lebih kurang 5 uh, lebih kurang dekat rm 700 buku saja. Orang bagi sumbangan. Campur dengan t-shirt dulu saya buat. Sumbangan satu t-shirt lebih kurang 2 So dekat seribu seratus ringgit. Alhamdulillah, saya singgah semua masjid sini, bagi sumbangan kat mereka. Walaupun sumbangan kita sikit, kalau banding dengan mereka, seribu yen tinggi. Kita seribu seratus ringgit tu bagi mereka kecil je. Ya. Kita makan rotinan tu di sana, sini rotinan apa? Dua belah ringgit kan? Dua belah rotinan satu set. Tak sampai. Sana rotinan satu set dekat Fukuoka jangan terkejut. 60 ringgit. Dia makan tak? <laughs> Kalau kita nak makan, tukar kepada mata wang pun, tak makan dah. Ha, saya try sekali je. Seribu so, boleh mahu tu masa nak balik, pasal duit lebih dah Last day nak balik tu, dua tiga hari duit dah lebih. Belia, ya? Ha, okay. Alright now. So, sini ada Shinagawa Islamic Center Ini tempat ni. Dan ada Masjid Fuji ni dekat dengan dekat dengan Mount Fuji. Gunung Fuji. Ha, ni ada juga Turki. Turki dah lama agak bertapak di sana. Dia bina masjid Turki. Tapi saya tak boleh. Tidur kat sini malam tu saya sampai. Lepas maghrib. Saya abang kat komiti tu. Saya kata saya nak tidur. Dia tu tak boleh. Dia tak benarkan musafir tidur semua. Ha, tapi saya singgah masjid tu lah. Ha. Dia tu tak boleh. Masa dia macam ni. Setengah-setengah macam Masjid, masjid, masjid negeri. Setengah-setengah masjid yang besar. Tak boleh musafir tidur. Uh, ha, dia buat macam tu. Masjid Fukuka yang ditaja oleh UAE. Saya pergi tunjuk masjid Fukuka. Masjid Tokyo. Besar masjid ni dia di bawah dana kerajaan Turki. Dia tak boleh tak boleh tidur masjid tu. Jadi kita kena terima pergi cari tempat lain. Cari tempat lain yang murah lah contohnya di murah kita boleh duduk macam guest house tu. Guest house 2500 yen. Dengar 2500 tu ya. Dengar terkejut tu. No? 10,000 yen lebih kurang dalam 380 ringgit. Ha, 10,000 yen lima ribu yen, contoh macam ni lah kita senang. ribu yen, empat senang. Lima ribu yen, dua Jadi makna kalau dua ribu lima berapa ratus di Malaysia? 100 lebih, lebih kurang. Ha, Semuanya boleh lah kan. Yang duduk hotel, hotel dia setengah boleh duduk, 4,000 ribu ada, tiga ribu ada, satu malam. Lapan pun ada. So, kita kelandangan, di luar tepi jalan, tak apa-apa. Kan? Ha, okay. So, jadi setiap masjid yang saya jingga, saya bagi sumbangan. Satu masjid saya tunjuk sekejap ni, masjid Shizuka. Ini masjid ni, Untungnya saya pergi singgah masjid ni, dia beli rumah kedai. Rumah kilang. Eh, dia beli kilang. Kilang yang buat proses ikan. Dia beli tapak. Sana kena beli tapak. Kena beli. Kilang tu dia buat. 8 juta. Besak, besar dia kong-besar ni je. Tak sampai ni. Setengah dari masjid ni, 8 juta kan. Sana kita ada untungnya kat sini. Hanya ala solat. Panggil main solat pun tak mau main. Sana speaker tak boleh ada. Jadi, kalau boleh bagi kita lah kawan-kawan yang lain semua. mainlah lah masjid. Sayang lah masjid kita. Saya pergi sana kayu basga, sari-sari jumpa masjid. Sampai ke masjid, rasa meleleh ayat mata. Bukan senang lah ke masjid nak main. Sana bayangkan dia kata, speaker tak boleh ada. Kita nak azan, tak boleh panggil orang main solat. Kita kat sini, Malaysia untung. Kan? Boleh solat, ada speaker dah. Kadang-kadang azan, dia tengah doa azan, ayat lah solat. Naik motor, naik kereta. Allah dengar, singgah api lah dan kalau bawah kan nanti oh, kau kan jadi tadi saya dengar dalam radio Ikim nama Zek Kul artis dia kata dulu masa saya zaman jap dia kata zaman-zaman jahiliah dulu dia dengar azan hayya ala solah bagi dia tak ada apa dia kata dia boleh ke macam tu kata bagi dia tak ada apa tak ada nilai dia boleh sembang dia boleh lo ni bila dia berhijrah dia kata bila nilai azan tu Allah dia susuklah hati dia saya dengar tadi Ikim dari mana, radio ni kereta dengar tak Allah Akbar tengok Allah ada campakkan dalam diri dia ada perubahan alhamdulillah jadi tolonglah bagi tahu kawan-kawan semua apa semua imarahkanlah masjid ni azan depa azan tak boleh saya saya tunjuk macam mana azan di masjid depa di masjid Suzuka ni ini saya bagi semangat ni perlukan semangat ha dia tunjuk azan di masjid depa speaker sana saya kuatkan sikit speaker Boleh tak? Ni masjid ni, masjid sesuka buat 8 juta. Duit pun tak habis lagi. Yang best yang dia buat ni, bayangkan saya ambil waktu subuh. Kami, dia minta saya jadi imam. Ni orang Indonesia. Dia buat di depan ni, kat mimbar Dia berada batu. Orang Islam hongkong mai, main ukiak buat batu. Dalam ni dia bagi soundproof. Memang bergema saya duduk jauh, bila duduk dekat, dia tak pakai mic pun. Alhamdulillah, Allah. Allah beri ke depan kekuatan. Mak yang kan tu tak okey daripada hukum Islam. Hebat tak hebat. Depa, bila kita komunikasi kecil, macam mereka ni, mereka Islam semakin kuat. Hebat tu. Ha. Nampak kan ni kan? Ha. Tak apa. Tengok lagi. Nanti ada video lagi yang risau. Okey, sana ada masjid yang dimarahkan oleh orang Sri Lanka. Orang Bangladesh. Orang Pakistan. Hari ini bila saya pergi ke Hamam Maksud pula di tengah pula, turun balik ke tengah pula. Ini nama dia Masjid Hamam Maksud ni diimarahkan oleh orang Indonesia. Ramai orang Indonesia kat sini. Sebab banyak bekerja di kilang, banyak di kerja jual, -jual. kereta. Okay, Mungkin orang Indonesia kat sana. Ha. Sekejap ada lagi Indonesia lagi yang yang duduk 25 tahun kahwin orang Jepun dan jadi yang jadi hebat lah. Jadi toke kapai. Toke kapai. Tangkap ikan. Ikan tuna. Kan? Saya sendiri juga nak. Ha, saya jumpa ni nama dia Bapak Haji Zul. Ha, jumpa kat Masjid Hamam Masjid. Saya sampai pukul 8 malam kat sini. Sejuk sana. Suhu lebih kurang 5 degree sampai sejuk. Saya sampai polis nampak saya. Sejuk sangat. Dia bagi kat saya blanket dan selimut. Dengan serbuk pemanas tangan. Dia kata sejuk bahaya. Memang memang tangan saya dah kecut dah. Sejuk sangat 5 degree. Malam lagi bawah pada 5 degree. Sejuk. Saya kayu. Dia tengok, ya Allah. Lah. Bukan, bukan, bukan ya Allah lah. saya. <laughs> dia tengok saya dah tahan. Dia kata, mai pada mana? Saya kata, dari Malaysia semua. sejuk ni, bahaya orang kayu ni, dadah. Memang kita bila sejuk, dia akan takat dadah. Dia kata, ambil blanket, bagi blanket. Kita bila orang Jepun bagi, kita jangan tolak. Dia pun ni, kita bagi, kalau kita tolak, dia rasa rendah diri. Dia rasa tak tak bagus. Ya. Kita ambil. Wah, kita bayang nak kayu basket, pakai blanket. Cari lagi dengan Selimut-selimut pun selimut masuk dalam ni. Kita pun ambil serlum saat kan. Bagi nampak, kita okay, terima kasih banyak bagi ni semua. Kita pun gerak sikit. Lepas tu nampak dia ni, kita ambil simpan lah. Tak boleh bayo, bahaya kan. dia masuk. Ha. Dia pasal dia nak tolong. Dia senang Alhamdulillah, dia suka tolong orang. Dan yang syok yang Bajik Abang Maksud ni, pada hari Jumaat ni, kalau kita kat sini lepas Jumaat buat kenuri, ya, you know, sana setiap hari Jumaat, ada orang Indonesia, ada orang ni, dia bini. Dia naik van, dia bawa uh, Nissan Serena, ada buat bawa Serena ni bagi makan tengah hari selepas Jumaat. Saya nak ambil gambar dia kata bapak jangan ambil gambar bapak. Saya ikhlas saja. Saya buat kenduri ni ikhlas. Maksud saya nak abang ni bila dia banyak sedekah, rezeki lagi bertambah dia tahu. Dia lagi setiap minggu dia buat dia kata. Dia ada sedekah rezeki lagi. Insya-Allah kata. Saya secara secara langsung, bila saya bagi sedekah, saya menolong orang, -orang yang lain. Dia menolong orang Indonesia, orang Bangladesh, banyaklah sini, orang Sri jadi, ni pada ni lah yang menyemarakkan Islam dekat sana. Alhamdulillah, Islam duduk naik sekarang ni. Jadi saya pergi, Allah hantar saya pergi sana, balik saya boleh cerita kat sini. Kalau tak pergi tak tahu kan, orang budak-budak kita ramai juga belajar kat sana. Dan saya saya tunjuk kat mana, ah ha, kat sini. Kat sini satu-satunya masjid, kalau ada siapa-siapa, orang Malaysia ataupun anak-anak yang ni, kat sini ada satu universiti kat Toyohashi. Dekat universiti ni, Orang Malaysia yang buat masjid ni. Maksudnya, mereka beli rumah kedai. Mereka bina masjid ni. Ini saya pergi jumpa ni. Masjid Toyo Ramai orang Malaysia belajar kat sini. Dan ada yang duduk kat masjid ni. Tidak atas. Masih ada meja, ada komputer. Ada tilam, berlambak boleh. Siapa kalau nak tidur, orang boleh. Kat sini, ramai orang Malaysia yang banyak master. Ada degree, ada. Mereka beli masjid ni. Saya singgah tu sebelum Jumaat. Asyik, saya nak pergi masjid yang lain. Saya nak pergi ke masjid tablik ni. Ini mas Alhamdulillah. Ramai orang Malaysia kat sini di masjid ni. Kalau siapa nak pergi, carilah masjid Perhashi. Dia duduk di pedalaman masjid ni. Saya cari juga. Dapat Google Map, dapat jumpa. Dan satu lagi saya jumpa ni, satu lagi masjid Sin Anju. Duduk dalam masjid tablik. Antara daripada, daripada masa tu nak naik ke atas tu, di pertengahan Jepun ni, Sin Anju ni satu-satunya masjid markas tablik. Kalau di India dulu, masjid Zahamuddin. Kalau di Bangladesh pun ada masjid, masjid Nizamuddin. Tapi di sini Masjid Tokyo Hashi, ay, Masjid Sheikh Anju ni kebetulan saya sampai Sabtu malam khat. Oh malam tu ramai orang Iran ada, Pakistan ada, Indonesia ada, Bangladesh ada ramai berkumpul malam tu. Ada gosh malam tu. Rezeki saya dapat jumpa. Dan satu lagi petua pemakanan dekat Jepun ni, cari masjid. Dapat masjid semua makanan halal insya-Allah. Senang dapat. Sebab ramai orang uh, Pakistan, Bangladesh buka restoran dekat sana. Uh, jadi sumber makanan halal nak dapat Jepun, cari masjid. InsyaAllah ada. Ha, okay. Yang ni masjid Nagoya. Salah satu masjid di, di bandar dia. Tapi masjid dia kecil. Ya. Dia, dia tiga tingkat. Masjid ni pun tak boleh tidur. Jadi saya minta dekat pengurusi masjid ni. Dia bagi sebelah ni. Imam dia. Imam dia orang Mesir. Oh sedap dia macam. Kadang-kadang dia pun ambil imam daripada luar. Imam daripada Mesir, Sri Lanka, India. Banyak orang ambil. Yang mana yang tafiz Quran. Yang ini satu di masjid. Masjid Nagoya Port. Ini yang saya katakan dakwah lah. Satu masjid yang Nagoya ni. Kat masjid Nagoya ni. Sini seorang yang namanya sister Islam. Dia masuk Islam. Dia pun pernah main putar jaya kat sini. Orang Malaysia invite dia main. Jadi dekat sini sister Sarah ni dia tengah bagi penerangan. ni nampak ni ada macam kalimat Allah kat sini. tak apa-apa dia lah. Dia tengah bagi penerangan tentang Aisyah du'ala ila illallah tentang Islam, tentang Kaabah, tentang Nabi je tengah, -tengah. Dia, bagi penerangan dalam masa Jepun lah. Pasal kat sana kita tak boleh nak dedahkan terus Jepun. Dah dedahkan Islam. Kebetulan kat sini ada seorang lecturer ni. ni. Lecturer ni ada 12 orang student Jepun. Pasal kat universiti ni ada dua orang, 2 orang Indonesia kat sini. Jadi ada 12 orang student Jepun, mereka berminat untuk belajar Jepun. Jadi bila pergi ke masjid Nagoya, cerah tertutup, dia akan terang apa Islam. Sebab dia pun nak belajar, dia pun nak tahu. Dekat Ahmad Maksud tu, saya lupa cerita. Alhamdulillah, kat Ahmad Maksud, sebelah orang masuk Islam. Seminggu sebelum saya pergi tu, sebelah orang. Dia nak Depa nak tahu Islam, depa menggunakan Google, depa uh, menggunakan YouTube. Depa belajar, tanya depa. Kau yang Imam Haji tu tanya, macam mana boleh masuk Islam ni? Depa depa buka Google, uh, YouTube. Dia tengok pada YouTube tentang Islam. Bila dia apa tu depa belajar mengenai Islam tentang uh, ada uh, belajar Islam melalui YouTube terus depa mai kat masjid apa masuk sebelah seminggu sebelum saya pergi tu sebelah orang masuk alhamdulillah sebelah sebelah perempuan hmm okey ha, ini tunjuk depa biasalah depa dengan tak, dengan skirt ke dengan ni depa mai masjid biasalah dari pihak masjid bagi kat depa tudung ah saya pun cadang kat masjid, next time bagilah jubah macam kita dekat masjid Sultan Salahuddin kan. Aa, bagi jubah lah. Aa, next time dia ni dia pun pakai jubah. Pasal ada yang setengah main pakai skirt. Skirt dia pun pakai tight dalam. Ada yang skirt tak ada tight langsung. Jadi dia pun bagi benar akan masuk. Alright. Aa, ni tunjuk sikit video lah. Kan? Video ni adalah sister Sarah bagi uh, talk sikit. Lepas tu saya bagi talk. Aa, saya bagi ceramah sikit. Aa, kebetulan saya ada kat situ. Cerita sikit tentang Islam. Saya cerita bab gembara saya pergi, ke Mekah tentang kehebatan Islam dan saya cerita juga gembara saya ke Jepun. Dia pun terkejut. Macam mana orang boleh kayuh daripada Narita sampai kat sini tu? Eh, masa tu kita gunakan dah abang orang Malaysia ni hebat ni. <laughs> orang Melayu kita ni bukanlah hebat sangat. Orang kata Alhamdulillah lah ada sikit kekuatan. Dan kita relatekan Melayu dengan Islam. Ha, InsyaAllah. Okay. Video sikit tau. nak ini saya dia tengah bagi tentang pandangan tentang Allah. Apa itu Allah dia kepada budak, budak ni. Depa tulis. Depa yang bagusnya orang Jepun ni sebelum penerangan dia dia bagi kertas. Bagi kertas tentang tentang apa yang Sister Sarah nak cakap tu. Lepas dah habis dia akan bertanya. Dia tanya seorang-seorang tanya. Depa je ni bertanya. Tak faham dia bertanya. Jadi kebetulan saya pun ada situ, saya pun bagi sikit ceramah. Okey, alhamdulillah. You know? Alright. Berikutnya ada masjid lagi. Ya, masjid Suzuka. Ini masjid yang atas gunung. Mereka pun heran. Saya cari masjid ni melalui Google Map. Maksudnya masjid, masjid ni tak ada nama. Saya sampai sampai atas gunung ni. Gunung ni lebih Gunung Masjid Suzuka ni lebih kurang macam Cameron Highland lah. Macam orang, orang Bangladesh buat masjid kat Cameron Highland Macam masjid ni. Saya cari-cari jumpa. Dia pun terkejut. Saya sungguh tengah, tengah satu masjid ni imam ni. Saya buat sebelum asap. Eh, hamil mana ni? Tak pernah ada orang kayu basikal main sini. Dia kata, manusia ke malaikat? Dia kata, saya, you man ke angel? No, no. I'm I'm human. I'm from Malaysia. Saya pakai baju, ada baju berdia Malaysia kata, Ish. Tak pernah dia kata, ada orang kayu sampai sini. Ni atas gunung. Hamai buat apa ni? Ha, jadi bila dia kata main buat apa, dia cakap Inggeris dengan saya, saya ada buku. Inilah buku. Kalau kita nak buka, buka handphone, nak buka tunjuk gambar cerita panjang. Tunjuk satu buku ni, wish. Apa buku? Ha, dia tengok gambar, ha, bukti lah, betul lah. Kayu bersuka, settle. Senang sikit cerita. Ha. Jadi, dia terus dia telefon komuniti dia. Pa. Dia pa, kata, ni ada orang manusia pelik macam ni. Komuniti dia main. mai-mai dia kata, main-main interview. Dia pa, takut. Dia pa, takut kadang, satu orang yang macam berisik, Kedua orang yang lari. Pasal kita ada, di Jepun ada kes yang pasport dia expired. Orang luar dia lari duduk di masjid. Dia pun cek lah. Dia pa, cek pasport ha. lah. saya valid lah pasport saya. Jadi saya dia tunjuk buku saya telah. lah, Dan betul lah kayu besar. Ah, ada ha, bukti. Saya tunjuk pasport, bukti lah. Ha, kadang dia takut orang luar yang tak diperkenali. Ini Masjid Osaka saya sampai malam sejuk. Masjid Osaka ni lah memang cabaran sungguh. Sekatih 23 sekatih 35 kilo. Macam sini pergi Ipoh. Satu hari saya kayu. Oh, kaya lah kalau orang kata macam orang gila. Tapi bila kita niat nak pergi ke masjid, Allah akan tolongkan. Allah akan beri kekuatan. Kita lemah, letih, sejuk semua. Baca lah surah Hud, ayat lima buddha. Wazikum huwacan ila khuatukum. Dia lah menambah kekuatan ke atas kekuatan. Satu lagi, baca lah surah Al-Fat. Nanti saya bagi tip. Surah Al-Fat. Ayat pertama. Surah tu adalah surah Muhammad Al-Fatih dalam peperangan. Baca surah tu hari ni kita nak bergerak, nak pergi ke sana insyaAllah. Allah akan bagi laluan. Kita akan sampai di senasi yang dituju. Baca surah Al-Fat. Okay. Ni Osaka, Selaku Islamic Center, ah ha, ini jumpa. Ini jumpa seorang perempuan Jepun. Suami dia, nama dia Ashraf, orang Sri Lanka. Dia pun pandai Ashraf ni. Dia mai Jepun, dia kahwin dengan Jepun ni. Ashraf ni kau tengok macam, eh gelap lah. Gelap lagi pada saya. Tapi dia pandai cakap. Dia kahwin dengan perempuan Jepun. Dahsyat lah. Dia boleh teka perempuan Jepun tu. Perempuan Jepun masuk Islam. Okey, nak cerita sikit. Orang Jepun ni, kalau anak dia masuk Islam, mak pak dia memang susah nak terima. Susah nak Susah nak terima orang dia pun. Kadang, Kadang mak pak ni kira tak bagi jumpa langsung. Ha. jadi, hak menantu nak jumpa mak pak tak boleh. Dia tak mahu, dia tak suka. Ha. okay. Jadi, saya malam tu saya, saya singgah dekat Osaka Islamic Center ni, Masjid Osaka tak boleh tidur. Jadi, asrap ni dia offer, dia tamai duduk guest house ni banyak 3,000 yen je. Guest house ni ada dua bilik. Jadi, kebetulan kemarin dulu tu, dia kata ada orang Malaysia. 12 orang main buat dakwah di Osaka. Jadi saya mai dia kata 3000 yen. Esok tu pagi tu saya nak keluar-keluar. Nama dia pun Yuki dia kata kat saya tak payah bayar, -bayar 3000 yen lah. Hang ni kayu basker musafir kan. Pi masjid-masjid tak ada tak ada bila. Musafir ni kalau kata free 3000 yen, alhamdulillah. Itu rezeki makan free. Free. Orang Jepun ni bagi dia nampak kata kayu basker tengok kata. Mmm. Dia panggil kita jom. Aku belanja minum kopi free. Alhamdulillah kata kan. Kita walaupun ada al-hadat bagi sponsor kita out. Ada ada tapi kalau tak ada makanan orang nak bagi alhamdulillah. Saya oat tu saya nak makan tu. Saya tunjuk pemakanan tu saya cerita sikit pasal oat makanan. Dia cerita kat Myanmar tu. Tak ada sumber yang panas senang ah. Makan pek dua, bubur ayam mendera settle. Perut nanti digest. Perut akan bekerja insya-Allah. Dua. Nanti dia dia akan memberi tenaga macam nasi juga insya-Allah. Okey. Ni Okayama oh, ah ha, ni saya tengok satu masjid ni, masjid Mihara, masjid Ni pun di kawasan laut, lepas tu ada bukit sikit. Bukit macam bukit Tok Kun, tapi setengah suku dia Tok Kun lah. Saya tinggal masjid ni, saya naik gunung, naik lagi, nampak rumah, rumah je pun. Nampak pokok pisang kaki. Tak ada pisang kaki je nak. Merah-merah kan, pokok pisang kaki, buah pun pisang kaki. Sana memang sedap. Oh, memang saya suka tiap-tiap hari makan pisang kaki. Tapi saya tunjuk macam mana saya masuk dalam perkampungan dapat pisang kaki free. Kan? Okey, ini jumpa rumah dijadikan sebagai masjid orang Indonesia ni. Dia beli rumah tu atas atas bukit sikit dia beli rumah tu buat masjid. Alhamdulillah. Jadi dapatlah merasa tidur rumah macam ala-ala ninja. Rumah yang slide pintu tu. Ha, oh, dia kena terkejut. Kalau pergi sana ala-ala ninja tu, jalan pun cerah-cerah macam ninja, rumah-rumah dia macam tu. Bapak-bapak tu. Dikak dia pakai macam tatami, dia pakai tatami tu. Taklah. Okey. Right now? Alright. Ini last masjid saya jumpa. Fukuka masjid. Bawah wow sekali. Ini masjid yang terakhir adalah Fukuka masjid. Ha, saya ada video sikit. Ini kat 15-16 hari kayu gelap lah. Walaupun sejuk-sejuk tapi dia punya bahang. Gelap lah. Standard lah. Saya tak lepas kayu pun macam tu lah. Tak lepas sampai Mekah, hilang 10 kg Ni Jepun, 5 kg habis. Hmm. Kena pula oat pula tu, lagi diet lah. Tapi siapa kalau nak kuih, pergi kayu. <laughs> Oh, you no. Okay, ini ada masjid terakhir saya sampai. Alhamdulillah waktu malam. Ambil video sikit. Ha, Alhamdulillah uh, saya dah selamat sampai di masjid terakhir. Buka masjid. Islamic Center di Buka. Dan tamatlah sudah kayuhan masjid di Jepun. Uh, terima kasih di atas doa. Guru-guru, family, kawan-kawan. Jumpa lagi. InsyaAllah. Lihat, ya, sikit. Takut lagi lewat. Okay. Ini salah satu dakwah saya jumpa dua orang. Pertama, saya jumpa dua orang ni. Mereka ni dari Jerman. Sekarang pun jadi baik lah. Kawan baik lah. Sekarang dia pada New Zealand. Saya pun dalam masa yang ni, saya pun Alhamdulillah boleh berdakwah. Mereka orang putih ni lain sikit. Kalau kayu dengan mereka, jumpa dengan mereka, mereka ni busuk sikit. Tak mandi. Busuk-busuk muka. Memang berbau. Jadi kita tak boleh. Jangan ikut mereka. Tapi tak kisahlah. Dan saya pun berdakwah dengan dia. Saya orang Islam. Saya pakai kepiah juga. Saya tunjukkan saya tunjukkan kepiah. Saya tunjuk pemakanan dik, pemakanan kurma. Bagus untuk Islam. Itu cara kita berdakwah. Kita cara berdakwah Dan jangan terkejut. Ada yang game basket, dua orang saya jumpa ni. Dia nak dakwah kita pula. Seorang ni, dia ni Filipin campur dengan Jepun lah perempuan ni. Ni suami dia. Saya jumpa-jumpa ada -jumpa kat satu kedai nama Seven Eleven uh, Family Mart tu. Dia bukan Lawson kat sana. Dia nampak dia kata saya, Hari ni nak pergi jalan mana? Saya kata hari ni saya nak pergi Osaka. Masjid Osaka. Dia pun nak pergi Masjid Osaka. Dia kata, uh, saya kata saya nak pergi Masjid Osaka. Jumpa kawan saya kat sana Masjid Osaka. Dia kata, jom kita pergi Masjid. Dia jom kita pergi Osaka kat sana ada pop, apa pop Jos kau. Main turun. Ush. Dia ajak kita tengok dia. Nampak, nampak tak? Dia pun syarah hari. Dia pun ajak kita pi jumpa dia pun punya pop. Saya kata tak boleh. Saya orang Islam. Kebang saya orang Islam. Mana boleh nak pergi. Enak dia siap createkan satu grup tu untuk nak untuk depa punya untuk nak ni untuk dakwah saya tak, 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 tak. Grup tu saya masuk sat dah, saya keluar balik. Ha, depa secara tak langsung depa halusi cakap depa. Cara macam ni juga. Jadi kita pun nak basic kita cara kita, cara dakwah kita lah. Nak kira apa hang cara apa. Ha, tu saya pengalaman ada lah sikit macam terlepas saya pi pun saya jumpa orang macam ni juga. Masalah setengah yang kuat agama ni depa kuat berdakwah ni. Setengah bobok kita Injil. Kita saya bawa kitab Uh, kita Al-Quran saya, A5 tu saya bawa. Saya tunjuk dia apa? Ni saya punya Bible saya apa? Eh, kitab saya, kitab Al-Quran. Saya baca tiap hari. Tunjuk dia. Dia kata apa? Ini adalah satu rumah, rumah lama saya jumpa uh, dalam perjalanan lah. Okay. Sejuk uh, sikit lah. Ceram, uh, ini adalah perbualan dengan saya dengan orang uh, Germany dua orang tu lah. Anak muda tu. Boleh no? Are, uh, Imawa 21 uh, November 2019. I'm with uh, two friends uh, from Germany. Uh, can you introduce your name? They are, uh, both of them is a children. They travel a lot of places. And uh, this is a uh, smart, uh, young person. Young guys. Guten Tag. My name is Jan. I'm from Germany. I'm 31 year old, electrical engineer. And I'm just finishing my awesome banana <laughs> peanut butter sandwich. <laughs> <laughs> okay. Guten Tag. Guten Tag. <laughs> my name is Nico Swoboda and I come also from Germany I'm an engineer uh, at Volkswagen the cars. <laughs> yes, I have a Volkswagen Beetle 1966 oh. but I already sold the, the bike. Uh, I bought it in 1997. Uh, it's a Volkswagen Beetle. It's made in 1966. It's, uh, the engine is a uh, uh CC is 1200cc. <laughs> okay. Yeah. Now they have a little bit. Alright, let me show you their backs. It's a very cool bike This is a uh, This is a silly bike uh, he bought from uh, Tokyo, is it? Yeah. Yes. So a lot of things here. Many, many food this is bring. This He, he like to eat it. <laughs> okay, see you. Bye bye, my friends. So, saya jumpa dua orang Jerman ni. Seorang nama Jane, seorang nama Nico. and Jane tu dia suka makan. Dia bila kayuh lagi banyak, dia suka lagi makan. <laughs> Jane tu. Dan terbaru sebelum dia pergi New Zealand baru ni, saya dah balik dah. Dua, tiga hari saya balik. Di Jepun ni banyak pergunungan. Dia turun satu gunung tu. Dekat sebelah Osaka. Dia pergi langgak batu tayar depan jadi lapan dan dah patah kat sini. Ha. Ya, dia saya kayu basikal kat Jepun bila turun gunung tu Allah Akbar kita kena berzikir. Allah Akbar. Kan? Allah Akbar. Insya-Allah kita kena banyak berzikir masa turun. Sebenar tu kita turun kelajuan kadang-kadang tu turun tu gunung dia dia punya gradient 8.7% pun ada gradient dia. Saya pernah turun dengan kelajuan 72 km sejam. 60 pun biasa, turun kat Jepun, 72 km sejam pun turun. Tapi mata memang kena fokus betul-betul ke jalan. Kalau kena batu yang besar sikit, habis. Jadi bila barang yang kita bawa berat, saya bawa barang tu berat. Barang masa pergi Mekah 35 ke 40 kilo. So barang yang ni lebih kurang 20 kilo. Barang berat, belakang lagi barang. Jadi depan lagi barang. Bila berat, basker dah besi. Basker dah lebih kurang 14 kilo. Berat, besi tambah dengan lagi 20 kilo berat. Memang ada turun laju. Bila kita dengan basker dua orang ni, siapa lagi yang sembang? Basuka kita kawan kita. jangan laju sangat ni, slow sikit kita nak tekan brek. Ha, <laughs> kita sembang dengan basker lah. Siapa lagi yang sembang? Kena Allah Akbar, berzikir, kena turun bukit. Mata memang kena fokus ke jalan. Silap. Dia di Jepun ni dia ada kawasan yang macam kat Malaysia ni kadang macam kita naik banjaran tu ada gajah. Kan? Jepun dia ada kawasan, ada rusak dengan terkejut. Ada rusak. Dia tulis situ, signage ada rusak. Bahaya juga rusak. So, memang kena berjaga. Kerana turun downhill tu memang tersedap. Turun, layan. lepas break lagi tepi. 72 km, tengok meter dah. 72. Dalam dalam dada dia, dum, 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 dum. Memang seronok tu layan. 72, dia turun tu. 8.7. Tahu nak gradient 87% macam mana? Gradient 87%. Tahu tak gradient 87%. Kan? Kosong persen pun banyak. Nampak tak? 87 Dia turun turun ni. Kalau nak kelambi 87 penat. Kelambi ni teruk. Nak turun tu, dia lajak habis. Memang ni. Tapi, Alhamdulillah. Kawan saya yang jeans tu, patah kat sini. So, dia tak boleh kayu. Cuti. Okay? Alright. Belakang sikit tu. No? Okay, ni. Budaya Jepun yang bagusnya, dia suka menyantuni orang-orang luar. -orang. Dia, dia tak kisah. Tambah kalau orang tua-tua ke, ha, memang banyak tu ni lah. Ha, ni, dia, ada makcik ni dia nampak saya. Dia tanya, main mana Malaysia? Dia kata, dia kata, makcik dia punya okasang nenek. Dia kata, saya pun pernah pergi Malaysia. Oh, seronok sembang. Itu bila bergambar tu, dia main rapat kat kita. Kata makcik tu tengah gambar sekali. Dia main rapat kat kita. Allah, oh, kita pun segan kan. Tapi orang tua-tua kita anggap kan. Tak apalah ha, ini Ha, ni semua, ni saya, singgah satu, satu pantai tu nak pergi ke Osaka juga. Pantai ni lah ni bila musim musim sejuk ni, musim luruh, dia terkenal dengan oyster. Oyster tu apa? Oyster tu apa? Sip, apa? Tu? Kerang lah. Ha, oyster. Memang banyak kat lah sana oyster kat sana. Ha, musim dia. Dia siap singgah tapi ni, sembang dengan makcik ni, ada kali, bergamak ni lah. Ha, ni, ni yang dekat sana lah. Ni kat Jepun. Dan saya pun jumpa juga gelandangan macam saya juga. Tapi kat Jepun seorang lah, lah. Dia dengan penuh dengan beg-beg ah, pasti ni. ni. Ni gelandangan di Nagoya. Ni di pandang besar Nagoya tu. Saya pun terkejut. Lepas tu, saya pun tengok dia. Dia pun kata, hamai mana kita ke semang-semang tu lah. Habis kurang lah. Saya pun terkejut macam mana boleh jadi macam ni. Dia pun cerita, cerita kata, hmm, tak apalah. <laughs> okay. Ada video sikit tau. No? Alright. ini oh, video oh, ah. oh, ha saya si, ah. sini. -sa, -sa, oh, mo cuma mau mau ichi do. Okey sah, okey sah. Mau ichi do, nanti -nan saya diskap. Mau ichi do, saya Toshi, 아 84세 84세 네? 수고네 오 이거 뭐 디지털이네 6

Cik Asno faham tak? <tik> siapa gerak boleh faham? Faham kat tangan? Cerita sikit. Kau-kau yang semua boleh faham. Ada siapa faham? Faham tak? <tik> masa tu apa nak masa? Tak faham? Okey, cerita ada di sini Saya ni boleh cakap jepun sikit lah. Ya. Dia, apa tu? video oh, nah. saya sini. Makcik ni, saya singgah satu kampung ni, kampung ni pedalaman, saya pedalaman sepi, sepi Saya pergi kawasan Meiji ni, kawasan Istana Lama. Bila keluar-keluar ni, bila Istana Lama ni, saya nampak dua orang makcik tengah membawang. Dia pun membawang ke Malaysia Malaysia. Membawang tepi jalan. Di market, pergi pagi. Pergi pagi, market. Lepas tu jumpa mereka. Dia jumpa mereka, mereka tanya, Ha, main mana ni? Saya kata, saya main dari Malaysia. Ish, tak betul eh. Mana boleh dari Malaysia main ni kan? Saya kata kat dia, eh, Jepun dulu boleh serang Malaysia? Naik basikal? Oh, itu betul juga tu. Ha, Saya cakap Jepun ni, oh, eh, betul juga tu. Ni hari ni, hamba daripada mana ke mana ni? Abang ada hari ni, saya daripada sini ke sini. Berapa hari ada kat Malaysia tu? Ah, eh, Jepun ni? Saya kata, ah, ha, start daripada Narita, 9 November sampai ni. Cerita kat dia. Ha? Ah, ha, lepas tu kata, lepas tu kata, ah, ha, Tungsat. saya Walau oh, ah, ah, ni, saya tak tahu. Semua orang ada tu. Ini ha? um, uh, ha. tu apa sahaja. ada tu. Nansai dia saya tak tahu. Nansai dia sekarang. Nansai dia sekarang tu umat. Dia kata umur dia ah, 84 ah. tahun. tu. G-Tension Lepas tu, saya kata, oh, g tu Saya kata, 84 tahun dia kata Lepas kawan dia. Kawan dia, 86 tahun. Lepas tu, kawan dia. Kawan dia, 86 Lepas tu, Lepas tu, dia kata, Kawan dia kata, aku 86 ton. Kan? Lepas tu dia tambah lagi yang saya boleh gelak tu. Kata, aku 100 tun pun boleh kayu lagi. Dia kata. Kan? Lepas tu, saya pun pusing kat dia. Dia tanya umur apa? Saya kata kat dia, saya ni umur 39. Lepas tu dia kata, pusing aku ni. Han kencing tu ke dia. <laughs> so, dia kata, saya pusing kat dia. Saya macam lama. Ah, dia berkong tutur. Dia berkong tutur, dia berkong ramah. Sonok saya memang. Dia kalau lagi-lagi lama lagi, dia tanya. Oh, dah makan ke belum semua apa semua kadang-kadang dia selalu ni bersko bagi pisang. Hmm. Sana pisang mahal. Contoh ni pisang perangan tu 5 biji tu lebih kurang RM20. tapi kalau kita kira tadi konvert dia Malaysia tak makan dah ha. Kan. Pisang ni beli tu. Ya. San guys ni. Ah. San kita ha. Kita nak buat video. Okey. Orait, lepas tu kita dah habis bab tu, kita cerita bab kebersihan. Jepun memang siapa yang biasa pergi Jepun, siapa yang biasa dengar, dia pun bersih. Ha, ini bersih. Sungai dia ni, Ya Allah Akbar. Memang bersih. Itik-itik boleh berenang. Ikan kap dia, segala tempat nampak berenang. Tapi jangan tangkap. Ikan kap bagi dia pun suci. Tangkap polis main tangkap kita. Dali. <laughs> jangan tangkap ikan kap dia. Memang, memang bersih. Yang ni laluan dia pun banyak terpilat bersih dan dia ada laluan kayu beska. Ha, nampak lah. Laluan kayu beska tu. Dan ni pun saya masuk terowong dia. Setengah terowong yang boleh dimasuk, setengah terowong tak boleh masuk. Setengah terowong saya tak boleh masuk, saya masuk. Bila polis tunggu depan. Bila polis tunggu di depan, jangan cakap jebun. Kita buat bodoh, dia tanya. How am I doing Dia, tanya. Uh, do you understand ego or ni hong go? Ham faham bahasa English ke? Ham faham Jepun. Lepas tu kita cakap tak kerti, tak kerti Jepun I understand English only. Kalau kita faham Jepun, lagi dia saat lagi dia maki kita nak kan. Ha, jadi kita cakap kita faham English saja, senang sikit. Ha, okay. Ini bilik ayak. Bilik ayak depa kalau bandingkan kita lainlah. Depa punya bilik ayak memang bersih. Depa tak ada sing macam kita ada pek tak ada. Depa bilik ayak depa ni ni ada standard operating procedure. Dia ada working instruction, dia ada working instruction macam mana nak macam nak tekan button ni. Dia yang dia pun, ni elektronik button ni. Kalau perempuan tekan button dia keluar ayak lain. Cish. Ha, tak apa minta maaf ni no? maklum-maklum. Perempuan dia keluar ayak. Cish, gitu. Kalau lelaki kaki dia keluar ayak cara lain. Ha, jadi kalau siapa dapat kesempatan pergi Jepun tengoklah macam mana. Jangan pergi-pergi. kecil pergi, tak tahu nak buat macam mana ni. Kan? Tak lap. Dia ada button dia tekan. Tengoklah. Tapi yang best, yang best, ya, button dia tulis Jepun je. Siapa yang tak faham. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pada pandai lah. Dia kena duduk baru ayam keluar. Kalau kita bangun, ayam tak keluar lah. Ayah, kena duduk. Jadi, kalau siapa yang boleh cakap Jepun, boleh baca Jepun tu, untung lah. Tak boleh baca. Faham, mahal, lah. Pakai okay, tisu lah. Okay. Alright. Ha, ini. Ini antara kemudahan dia. Yang syok Jepun, dia ada laluan nasi. Jalan -jalan dia. Ni jalan biasa, ni tepi ni, dia buat macam ada laluan tepi jalan untuk untuk uh, jalan-jalan kaki Kalau bawa anak Satu lagi dia lalu basikal Dia lalu basikal asing Dan untung kat sana juga je pun Ni sepanjang saya daripada Narita sampai Bukurka tu Dia ada laluan untuk orang buta Itu dia Orang dah kuning ni Memang ni Saya ambil ni gambar ni orang buta jalan Dia ikutlah laluan ni Memang ada Memang tak terpapai Memang step jalan dia memang ada Ni Dan sana Basikal Kalau dia ni dekat Shibuya Dekat Tokyo Memang kena bayar lah dia ada baska yang boleh simpan bawah tanah. Lebih kurang 10 kaki bawah tanah. Masuk duit, masuk kad, dia akan turun. Dia simpan baska. Itu dekat Tokyo. Ha, kita tengok pun jadi perak. Kalau baska penuh dah bawah tanah, dia akan tulis full. Ha. Okay. Dan bus stop dia kat sana. Macam sini, kita nak pi Contoh nak pergi sungai petani. Pukul 8, bah pi sungai petani. Pukul 9, bah pi Al-Ustak. Al ha, dekat bus stop dah tulis dah. Ha. Kalau kat Malaysia kalau tulis bas, tulis time ni tak tahu. <laughs> jadi, jadi pancu ke tak pancur ataupun masa-masa ni boleh hilang. Sana mesti masuk dalam kampung pun dia tulis waktu. Dia tulis nombor bas. Bas mana-mana nak pergi. Pergi lah masuk dalam kampung. Kalau tak percaya pergi. Masuk dalam kampung tengok macam mana. Apa ada kampung sama je. Okey. Ini yang satu lagi benda yang canggih dekat Pukuka ni. Suruh bayangkan mereka boleh ciptakan eskelator. Kita eskelator kalau pergi semua market apa kat Sungai Perak, saya kat kat Hawi. Ada eskelator naik kan. Depa buat eskelator untuk pasca, boleh logi ah fikir. Saya turun ni bawah tanah ni, dia kon 20 kaki, turun nak tolak pasca. Simpan pasca kena bayar. Ambil kad, macam kita pakai kereta. Bila kita dah turun, contoh nak kata kata bawa barang berat dia turun, nak naik balik setengah tempat ada lift, setengah tak ada lift dia ni. Ni ada sensor dia ni. Kita masuk, senter akan detect. Baru eskeletor ni jalan. Kita letak baska, pegang brek, Jalan. Kita berjalan sekali dengan eskeletor. Teruk tak kita? Tak teruk kan? Ikutlah eskeletor ni. Haa, senang. Kan? Tengok macam mana dia boleh fikir. Sebab tu, no? bawah tanah dia boleh buat tempat sembilan basket, dua puluh kaki, kaki bawah tanah. Hmm. Dan, masa so saya dulu, dulu tahun 90-an lebih, jangan terkejut, dia punya, masa dulu muda-muda sikit kan, muzik bawah tanah, 20 kaki bawah tanah, ada 10 kaki bawah tanah. Dia muzik bawah tanah. Jadi nak masuk, dia buka, ni tepi jalan lah. Tepi tepi jalan, buka buka laluan, boleh masuk bawah tanah. Dia limited saja. Itu itu dia muzik bawah tanah di pun tahun sepuluhan dulu. Saya, saya duduk kat sana dulu. Okay? Ini yang saya kata, jabatan yang menghubungkan dua, di antara hunsyu dengan kusyu. Ha, ini. 60 meter dia punya lift turun. Tapi tak terasa langsung. Hebat. Dia ada dua terowong. Satu terowong untuk awam. Satu lagi ada terowong. Bawah lagi tu ada terowong untuk militeri. Ini memang hebat. Saya dapat kebetulan saya boleh tengok dia punya peta tu. Ada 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 yang boleh dalam bahasa Jepun. Ada laluan dia. ada militeri. Dia pun ada bersedia orang. Dari berperang kat ini, eh, Kushu dia pun berlari ikut tu. Pergi kepada kepulauan Kushu. Dia pun ada ready lah. Tahun 1935 dia pun ada start. Haa, lagi. Uh, pecah sikit lah sebetulnya. Okey, makanan. Ini pemakanan, makanan. Ini saya jumpa Mak Saleh tu. Beri kurma kat dia. Dan saya dapat kopi. Uh, apa tu? Kopi cap lesung. kopi cap lesung ni 2 in 1. Dia bekalkan kat saya. Dia sponsor saya. 2 in 1 maksud dia. Dia buat dalam paket dia. Kopi sekali dengan, kopi, dengan gula sekali. Jadi buat yang panas. Dah boleh minum lah. Tak perlu nak kacau-kacau apa dah. Uh, tu. Saya minum kopi kat sana. Selain itu pun saya juga guna kopi dekat 7-Eleven Kadang-kadang masuk 7-Eleven ni, orang Jepun ni bila kita masuk dia akan tegur kita. Ya rasa masih, semua masih, macam wahyu oh, gozaimah. Selamat pagi dia akan tegur selamat pagi. Atau selamat tengah hari kunciwa atau ataupun murah. Dia tegur kita. Macam, macam kita kat sini baru berkenal kan. Maksudnya kita masuk yang apa tu, macam dekat Shell kan. Yang mat tu kan. Baru dia panggil, ok selamat datang, assalamualaikum. Sana dah lama dah tau. Di sana bila dia masuk ni, saya nak ambil air panas. Dia dah sumber air panas. Dia macam pelah air tu, dia boleh tekan suhu dia. Kita nak suhu 98. Suhu 65, 26. Maksudnya kita nak ayat panas betul, ayat suam ke ayat kurang suam. Dia boleh, dia boleh setting. Jadi macam saya ni jenis musafir ni, masuk dalam cari first kali kena cari sumber ayak. ayat. Ayat panas kat mana? Free. Maksudnya yang tu free. Kalau ayat kopi 100 yen, boleh juga. Kopi dia 100 yen tu lebih kurang dalam 3 ringgit 9 rupang. Lah. Satu lah, satu cup dah Satu cup lebih kurang ni. 3 ringgit 9 rupang. Jadi saya dah ada sponsor dah ada Al Hadad ha, tu Jiot Al Hadad Said uh, Said Agil dekat sini ah, ni Al Hadad. Jadi cari air panas, eh? Dia pun tahu dah. Tengok-tengok kita bawa kole. Kita main kole lah cawan-cawan. Bawa, kolej, ya, cawan -cawan, bawa biru. Model satu sudu yang buat main di Malaysia tu. Ambil sumbu panas sikit. Bubuh Oat tu. bancuh dua paket sekiranya kita minum tu, lebihan tu, kita kalau kita kadang-kadang kita ambil lebihan tu, kita pergi ambil ayak ke, kita pergi buang curah kat luar dah. Dia ada satu kat tempat asing ni, kita ambil apa ni, kita boleh curah dalam tu. Dia satu tong asing. Ha, jadi benda lebihan ayak dia tulis itu juga. Lebihan cecair masuk dalam tu. Dia tak buang mata kata. Yang botol ayak apa semua kita dah asing dah. Botol ayak, paket plastik ni macam ni kan. Kita nampak ni. Plastik jiuk ni pun. Dia kita tak boleh mata kata buang. Dia tunjuk dah. Dia untungnya ditunjuk uh, dalam bahasa Jepun dan tunjuk gambar. Orang senang faham. Jadi orang luar tengok gambar dah faham lah. Takkan tengok gambar botol ni tak faham kot. Kan? Botol plastik kan? Dia tunjuk. Nah? Ha? Okey. Ini Alhamdulillah saya kebanyakannya saya makan ni lah. Tengah hari kadang-kadang. Kadang-kadang uh, pun saya makan dia punya nasi ya. Kalau siapa yang tak biasa dia panggil origini. Origini ni dia bentuk tiga segi macam ni. Nasi yang dipadat. Tengah dibubuh. Kita boleh pilihan. Ada ada ikan salmon ada, ada telur salmon ada, dibalut dengan lumut laut. Kalau bagi saya, saya makan lah. Nak buka tu pun ada cara. Dia tulis nombor satu, buka di atas. Nombor dua, dia pun jumpa ni, very particular. Satu, buka di atas. Masalah yang saya jumpa ni, dia dapat-dapat, dia rempang, buka, buka kelai. Dengan <laughs> lumut tu buka kelai. Dia kata, lumut. You need to follow the instruction. Instruction Stated there. First is number one, this. Second, number two. Third, number three. You need to follow this. This is the way how to open the origini. Dia panggil origini. So, origini ni antara antara makanan yang boleh orang terselamat sikit makan. Setengah-setengah makanan tak boleh makan. Oti dia banyak tak boleh. Dia campur dengan minyak balik bayar. Oti dia. Then, macam ni nasi ni. Macam bento ni. Nasi ni. Sakana. Nasi campur dengan uh, ikan. Lepas tu dia satu lagi, sos dia, sos kicap tu dia panggil sake, dia campur dengan sake. Sake tak boleh minum, arak. Ha, jadi kena tahu. Kalau tak tahu, kira ya Alhamdulillah, Alhamdulillah lah kan. Ha, ha. kira semua darurat lah, tapi tak darurat lagi lah. Jadi jiot ada tak darurat. Kecuali jiot tak bagi apa-apa. Saya kira darurat lah kan. Mana boleh makan, saya makan lah. Macam kat Myanmar tu kan. Mana saya, saya, boleh telan, saya nak hidup, saya telan lah. Darurat apa <laughs> Okey. Okey, yang ni saya lalu satu kawasan perkampungan. Dia jumpa pisang kaki. Dia pun tengah kait. Orang tua dia orang. Saya tanya dia. Saya tengok dia, ada kunci Dia tengah hari, saya kata kat dia. Saya kata kat dia, buah ni ikura dia Saya kata, buah ni agak berit. Dia, dia sana pisang kaki, dia panggil kaki. Dia panggil pisang kita kaki. Ha. saya kata kat dia. Saya kata kat dia, oh kasang. Ikulah Dia kata, saya tanya dia, Uh, yang ni bawa pedik. Kan, aku nak satu sebiji. Ici ke tak ada. Dia kata, tak payah dia tahu. Dia ambil galah, dia kait, dia pergi. Lepas tu dia kait lagi. Dia pergi dua biji. Udah nak pergi, saya cukup-cukup. Uh. Saya turis, ambil turis makan. Fresh kan. Eh? sedap Pisang kaki kat sana. Kat sana murah sangat. Memang ha? Pisang kaki. Pasal berlambak sangat. Pokok. Buah-buah oh, -buah ada -buah banyak. Okay. Alright no. Saya tunjuk sikit. Uh. ini kita bagi orang Jepun rasa jiut macam mana. Ha. Nah. Ada, saya pun terlupa ambil video saya ajak orang cuba cakap Melayu. Kalau ada tu sekonok tu saya terlupa lah. Ajak, ajak dia pun macam mana cakap Melayu. Ha, nah, ini saya tunjuk macam mana orang dia pun makan jikut. Kan hai gozaimasu. Gozaimasu. Ima wa hemiji ne. Um, watashi tomodachi. Ha, tomoyuki ne. Tomoyuki-san. ano jio de okay desu ka? Okay, okay, okay. 日本,だ日本でこの量でこのカロリーが取れるのは僕はとてもありがたいです。で、美味しいです。はい。美味しい。はい。また飲みます。飲みます。洗礼会はすぎるな。なんでこれえ大丈そだよ。おっ、おいですね。はい。で、えー、誰もビデオに、せば、あれは、に、エおジーまかない、ビジネン。 Makan sedap lah ke? Lepas tu dia pun bobo saya bobo panai. Dia makan-makan dia kata, "Oi, oshi tu sedap." Lepas dia sedap dia kata, aku nak lagi." Saya kata, "Tak leh ah, aku bagi free satu lah. Anak lagi kena beli ah." Ya. <laughs> tu saya kata kat dia, pasal dia kata kat sana Uh, tak ada lah oh, macam ni. Uh, jadi mungkin nanti ada Tuan tu ada, kita pasarkan dekat di Jepun pula lah. Uh, G-Ode. Kat sana kalau jual ni memang saya rasa memang laku lah. Dia pun suka sangat. So, G.O ni dia campur dengan susu kambing. Oh, sedap. Dan memberi tenaga. Saya, saya, saya di rumah pun memang kat sini duk minum, tiap hari duduk minum susu kambing fresh. Jadi, bila sana nak dapat susu kambing fresh kat sana, payahlah. Jadi, bila ada ni, orang tahu saya tak langsung memberi tenaga pada saya. Okay? Alright, no? 90 dah. Boleh sikit memang, no? Boleh sikit lagi, you no? Know? Okay. Yang ni yang saya kata terowong tadi tu. Nampak tu? Atas ni laut. Bawah tu, 60 meter terowong. Bayangkan. Ni nak tunjuk ni dalam gambar ni. Dia tunjuk ni, tuhur ni nama Kenmon uh, Tunnel. Ni tunjuk ni kereta ni, yang ni, ni, ah, ni ah, atas ni. Ni ialah perjalan kaki. Ni perjalan kaki. Orang uh, basikal kena banyak dok kupang lah. Jalan kaki free lah. Basikal dia, dia, kata dok kupang. Saya pun, hmm. Pasal pun dok kupang. Dia kata, alah saja, sahaja macam tu lah. Dia tanya, duk kupang. Dia bosan tabung. Sana pun tak duit kat luar, orang tak curi pun. Tabung kat luar tu. <laughs> Ambil tak tu. Tak curi pun. Ya, okay, hey, ah, ni saya masuk bawah terowong dia. Turun ada 60 meter. Kita turun naik lift, lift turun 60 meter. Jalan tolak basikal lebih kurang 785 meter. Lebih kurang kat-kat sekatu kilo. Naik balik lift, 60 meter Kita keluar balik dah. Ha, ini terowong dah. Kalau sempat nak pergi, terowong ni, terowong ni bila pergi kat kita Ini pergi kita kushu. Ini nama tempat kat sini, Shimonosaki. Satu lagi adalah kita kushu. Ha, okay? Alright. Ha, ini nak tunjuk disiplin. Adik-adik, Belakang tengok macam mana disiplin orang Jepun. Nampak ni? Kalau pagi-pagi dia pergi sekolah macam itik. Dia naik senyak kaya dia. Nampak tu? No? Dia kaya tu. Panjang tu. Kalau panjang 50 orang, 50 orang. Sana orang yang paling power jalan kaki. Motor kalau langgar orang jalan kaki, motor salah. Kalau kereta langgar motor, motor salah. Eh, kereta salah. Lori ha. saya pernah bawa tu, basker. Saya kena kaya basker tu. Jalan sempit. Lebih kurang sekilo. Lori dia ikut belakang. Dia tak nak langsung. Tak tak bagi lampu tak Kalau kat Malaysia ni, alah. Eh salam ha? dia buka cermin. bodoh ha? <tid> buka mesti kena marah ha? Sana dia follow kita pula, dia ikut kita. Sekilo. Basikal terang mana nak kayuh, boleh laju. 35 km sejam dia ikut, ikut. Maksud dia dia jaga. Dia tak ada nak hon kat kita pun. Hmm. Kalau nak potong dia bagi sini dia potong. Itu itu benda yang kita boleh ambil daripada mereka. Ada benda yang kita boleh ambil, ada benda yang kita boleh ambil daripada mereka. Tengok, ni kat bus pun sama je. Beratok. Tak ada ada sekelompok, dia beratok. Hmm. Ni ATM mesin memang macam tu lah. Dia tak kira. Ha, ini bahan buangan kat sana. Kalau kotak-kotak kita tak mau, dia tempat kotak. Dia boleh buang kotak di situ. Mungkin orang lain perlukan kotak. Kotak di situ, kotak. Ha, ambil free. Dan jalan ni pun ni, Siapa isi okok, lima nampak putung okok dibuang, dua ribu yen. Memang dia saman. Dia memang straight. Dia punya undang-undang pun straight. Nampak saman. Dan jalan kat sana pun, ha, ni tengok ni, ada gambar saya tunjuk ni. Satu ni putung okok, satu sampah kalau buang, dua ribu yen. Satu lagi, anjin. Sana kalau anjin sini, saya ambil gambar ni, contoh di perempuan dia sekali, dia scan sekal tengok saya, saya ambil gambar. Ni anjin putih dia. Sana kalau anjin berok, dia bawa handbag dia, dia bawa plastik. Anjin berok, bila anjing kuih-kuih, dia suar. Anjing berok, dia kena tahan tak. Kalau tak tahan, dapat ni, kena dalam saman dua ribu. Anjing kecil pun sama juga. Saya tengok berhati. Lepas tu, dia tutup, dia boleh handbag. Ha, jadi, malu-malu, kalau beli handbag Jepun tu, beringatlah, lah no. Cil cila handbag tu, handbag bukan haji kan, saya pun tak tahu. Ha, dia beli handbag. Handbag besar-besar ni ya. Bukan handbag besar. Besar-besar ni. Laki-laki pun sama, dia buat handbag ke. Dia buat plastik dalam tu. Saya tengok, oh, Allah, Allah macam ni cara dia pun. Tak boleh. Kalau najis, nak kata nampak anjing liak tak ada orang suruh. Lah. Nak anji anjing, memang dia buat macam ni. Itu ha, yang dia tak ni. Semua tempat saya lalu nampak macam tu juga. Okey. Orang nak biar. Lah. Okey, apa pengajaran yang saya ambil dari Jepun tu? Akhlak orang Jepun ni memang akhlak dia bagus lah. Dia macam orang Islam. Dia mana? Katalah handphone kita tinggal dalam dia yang tu. Toilet handphone tak macam ni. Esok kita main tak macam ni lah. Eh tak ada nak pergi pegang, nak ronyih apa semua. Tak ada. Busker, Alhamdulillah saya bawa sana, saya tak bawa kunci busker pun. Saya tak bawa pengunci pun, saya tak bawa. Tinggal di situ lah. Bila memang saya, terlepas pengembaraan saya bila orang tanya, Allah jaga. InsyaAllah. Kalau kita bertawakal, kita usaha, kita tawakal, InsyaAllah, Allah akan jaga busker kita. Terlepas saya pun, Alhamdulillah, tak hilang. So, kat sini, saya tinggal dia kat luar. Di masjid ke, kat luar ke apa, tinggal. Alhamdulillah. Tapi jalan, shopping komplek ke apa, tinggal. Dia tak kacau pun. Di sana, budaya busker banyak. Haa, ni busker. Ani, ha, Ani. Ha, Jepun, kali ni saya tak buku banyak gambar. Memang banyak, nanti tunggu buku saya. Buku saya ada banyak gambar. Dia ada gunung kanang, kawasan pemandangan ni memang cantik Jepun. Ha, ini salah satu kawasan yang cantik di Jepun, saya ambil gambar. Dia ya, jabatan, sini ada, uh, sini ada terowong sini. Dan uh, kat sana, mereka kurang, mereka belajar Inggeris ke? Tapi bila mereka belajar Inggeris, sesama-sama mereka Jepun, mereka tak cakap Inggeris. Jadi mereka tak pandai sangat. Bila nampak orang luar, mereka nak bercakap Inggeris. Dia bersyukur nak cakap English. Walaupun English dia pun broken. Ada English dia pun pandai tulis. English dia pun bagus. Grammar dia pun bagus. Tapi, dia percakapan kurang. Maksudnya tak ada orang nak cakap. Ha, uh, okay. Dan dia rajin cucuk tanam. Ada pantang, ada tanah. Buat bendang, buat sayur. Memang rajin. Dan ni, satu lagi dia nak imarahkan masjid. Dia buat laki draw. Eh, bukan laki draw pula. Kenapa pun Stop, mereka buat sumbangan bulanan. Mereka komuniti kecil. setiap tiap bulan bagi. Okey, dan ni saya keluar RM100-RM100 tiap bulan. Untuk imarahkan masjid mereka. setiap tiap bulan mereka keluar sumbangan bulanan. Sebab mereka komuniti kecil. Ha, uh, jadi, trafik lab banyak. Dan sana untuk budak-budak pergi sekolah, dia ada laluan adik-adik. Dia ada laluan tar mereka kena hijau. Contohnya kata budak sini nak pergi sekolah ada satu, satu lebih kurang sekilo tu daripada, daripada laluan tepi jalan tu ada tar hijau lah. Ikut laluan tu sampai ke sekolah. Oh, depa cukup jaga. Kalau KK nak culik tak ada. Kan kat sana ni. Dia laluan laluan kanak, -kanak laluan kanak-kanak sekolah dia warna hijau. Ni. Dan sana jangan terkejutlah ni saya jumpa dekat dekat kita kusyu. Tak boleh bising di luar masjid dan di kawasan perumahan. Lah. Sana depa si ada signage ni. Sembot. Sana kalau kat luar ni masjid ni, kata kawasan perumahan ke ataupun kita duduk flat ke, rumah kita bising Waktu malam ni, dia panggil polis main, tang main tangkap itu. Buat tak suka bising-bising. Itu -bising. sebabnya kawasan ni tengok. Wow. Cuba bayangkan sampai ada signboard tu. Silently nampak tu. Malam, silently. Senyap. Nah, tu dia. Jadi ada benda yang kita boleh ambil. Ada benda kita kat Malaysia kalau buat silently habis. Eh. Kita tak boleh hidup budaya macam tu. Kami, saya hidup sana pun malam. Allah. Kita bercakap ni, jumpa orang Malaysia ni. Kita cakap kat luar. Lepas tu, lalu kawasan rumah mereka, ada sepi rumah kawan orang Malaysia ni, budak, -budak student Malaysia, kita bila sampai tak tak pasal kita pun cakap, oh, berarti mereka, orang Jepun tu dengar, shhh, Allah, susah lah, nak berjalan, nak naik apartment tingkat tiga pun, susah jadi, ada benda yang kita boleh ambil, ada benda yang kita jangan ambil pada mereka, ha. okay lah, habis dah, alright, ini cabaran dia, sejuk-sejuk, saya laki gunung saya nak pergi pada Mount Fuji ada satu Mount Onyama suhu dah lima darjah suhu sejuk sangat atas tu gunung lapisan udara dah kurang dia lebih kurang dekat dua kali ganda gunung jurai saya naik naik, naik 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 gunung saya naik dadah saya dah rasa semput dah terasa sangat nak nafas tak boleh masa tu ya Allah ya Tuhan ku doa pada Allah ya Allah ya Tuhan ku macam mana nak buat ni dah, dah semput dah ni Oh, aku tolonglah kalau mana ada jumpa-jumpa aku sebut api ke ada mau manis kan. Alhamdulillah. Lepas dah berdoa oh, ni orang musafir insyaAllah. Alhamdulillah. Nampak ada satu rumah. Macam banglo atas gunung. Nampak-nampak ketuk pintu dia. Ketuk-ketuk-ketuk pintu dia. Ketuk pagi tu lebih kurang dalam 9. Nampak satu orang tua. Tengah dua minum Kasberg. Tin. Ketuk-ketuk. Lepas pagi dia minum benda-benda macam tu. Dia minum. Saya nak panas badan. Ketuk dah. Dia kata. Saya kata-kata. Wahyu Guzai Mas. Saya kata-kata. Aswi dia kata. Aja kata kat ada samui. Sejuk, sejuk. Kulit Oh, yeah. sejuk oh sejuk tu. Jadi kat dia sejuk ada tempat bara api tu asui, asui panas kan. Saya bak ada tu api orang kata dozu dozu. Kita silakan. Saya kata kat ada hanamizu. Saya dah beri wei. Kita bila dadah sesak ni, kita kelok, meleleh ayam liok. Meleleh ayam ni. Dia panggil hanamizu. Mizu tu ayak. Meleleh dah ini. tu dia kata dozu dozu, dia suruh pi, Saya pun pi ya. Pi pi. Rasa panas tu. Bila kita kita kena panas, Pernafasan tu rongga tu buka balik. baru baru kita rasa okey. Jadi Alhamdulillah. Saya boleh teruskan pendakian lagi. Naik balik, Pendaki balik tu. Alhamdulillah sampai. Cabaran dia memang macam tu lah. Ha. Ni kawasan gunung. Ni kawasan sejuk ni. Saya lupa nak copy video. Kawasan gunung. Ah ha, ini ah ha, ni satu video ni saya naik atas, atas, puncak gunung. Salah satu daripada cabaran sejuk. Gunung Ganang. Dan satu lagi adalah cabaran angin kat Jepun. Lah. Tengok angin kat Jepun ni. Dia sekali mai, dia senyap. Sekali mai, dia senyap. Ha, ni atas puncak gunung. Oh my god, Allah dah. Allah hantarkan angin sejuk. Oh wow, syok. Tak boleh main main dengan angin. Tengok pokok je dah. Oh memang sejuk dan berangin. Angin pun ha Allah. Allah hantar. Tengok macam mana pokok di belakang tu. Oh, pokok lagi kat sini. Memang best. Alhamdulillah. Oh, tak. Ini dia Ah, eh, lebar sejuk! Okay! Okay! go, Okay lah! Haa, memang nampak je keloloh sikit. Haa, ah, ni kosong berangi, di atas puncak. Di angi, demai sekali. Huuu! tak nak kayuh pun, tak boleh nak pergi. Lepas tu dia senyap. Demai lagi. Cuba bayangkan masa kita nak mendaki. Cuba bayang masa nak turun. Saya balasah agak lah, nak turun tu demai. Balas daripada sah. Saya tahu kan pada Allah. Banyak zikir. Ya. Dia main, dia main. Vum. Berlerah Kalau dia main kat belakang tak apa lagi. Dia main kat depan. Allah. Dia pukul lagi tau. Bumbu basuka duduk situ. Allah Akbar. Hanya Allah yang ada. Okay. Alright now. Itu yang tak ada lah. Okay ni bagi tip sikit. Nak habis dah. Baca lah surah Hud. Ambil lah ni. InsyaAllah. Untuk menambah kekuatan. Baca surah Hud. Wazikum kuwatan ila kuwadikum. Lepas tu amalkan macam saya amal bin Mekah dulu bacalah surah Al-Baqarah ayat 1 sampai 5 ayat kerusi dan surah Al-Baqarah 3 ta'ahir selepas subuh, selepas maghrib insyaAllah ni, surah ni adalah sebagai pendinding kita daripada sihir dan satu lagi elak mati mengejut macam saya kat Myanmar dulu pasal ha. surah ni bagus sana sekian siapa pergi Jepun kalau handphone nak habis bateri tu pergi carilah McDonald's 24 hours setiap meja ada boleh charge free ha, sana saya pun nak dapat free tengah hari tu, bateri nak habis, pergi McDonald's. Jangan pergi beli dia punya burger. Burger dia tulis, dia tulis tu, terang-terang. Ada burger balik bayar. So, orang duk pilih. Kan? Bacon-bacon jangan duk pilih. Cari air kopi suka Model 100 yen cukup lah. Beli air kopi, dia tak marah. Beli air kopi semua dia 100 yen, cah lah. Duk pergi setengah jam pun, sejam dia tak marah. Cah 100 yen cukup lah. Ha? ringgit lah. Kan? Okey. Lepas tu gunakan perkataan sumasen. Sumasen ni macam minta maaf. Dia, dia jepun ni, Adab tu penting. Kalau kita cakap dia, okey, minta maaf. Kita nak tanya apa-apa pun, dia benda tak mau tolong, dia akan tolong. Yang kita pergi, hei, tolong aku, Ustaz. dia guna ayat semua sen, dia akan tolong. Minta maaf, aku nak tanya, Ustaz. Ah, dia okey. Bila kita beradab dengan dia, dia beradab dengan kita. Senang. Dia akan tolong kita. Satu lagi, bila tahan polis, jangan cakap Jepun pun. Kalau kerti cakap dia pun, jangan. Bahaya. Dia akan... Dan jangan terkejut, siapa yang ada jenama Korea ke, kalau dia pakai handphone Jepun tak boleh pakai. Dia tak benar. SIM card pakai SIM card ke mana-mana pun tak boleh pakai. Ha dia memang dia memang tak boleh terus langsung. Itu sebabnya di Jepun tak ada langsung kereta Kia ke kereta Hyundai. Di Korea pun tak ada langsung kereta Toyota. Tak ada. Dia saya tak boleh masuk langsung. Ha jadi kalau kita pergi pakai kamera Korea Asus ke pergi masuk Jepun ha. Eh salah ah. Memang beli SIM card mana pun dia tak bagi pakai. Dia sendiri pun kata Daripada mana? Tak boleh pakai. Okey, ha, itu tips lah. right, saya Alright, uh, ni kereta akhbar saya. di masa kat Jepun tu. Dan uh, okey, yang last sekali yang uh, kat sini Fukuoka uh, Lepas saya ada kayu ni. Sampai ni Tokyo. Pergi sampai naik dekat Mount Fuji, Suzuka. Di Nagoya apa semua ni. Uh. Ni kawasan-kawasan yang ni uh. Yang sibuk Osaka, Nagoya. Ni kawasan Okoyama. Uh, ni Hiroshima yang Atomic Dome tu. Uh, ni dan sampai kita khusyuk dan sampai ke Fukuoka. Fukuoka ni saya balik. Uh, ya. ha. ha. ni dekat airport. Uh, ha. ni pun dekat airport Fukuoka pun dia ada kapal terbang lama lah. Kita berperang dunia dulu lah. Ha. sebagai memori, memori depan lah. saya tolak di Fukuoka airport 8.30 pagi. Sampai Pening Airport lah 6.10 lah. Ni kawan-kawan sambut kat Pening Airport lah. Alhamdulillah. So, saya pun ada buku sikit lagi. Ada dalam 40. So, saya pun nak uh, nak jual momoh malam ni. RM30 je. Asal RM35, bagi diskaun tu. Siapa yang nak beli 35 tu, akan okay, halal. So, hari ni special price, RM30. Saya tak banyak dah buku ni. So, jual dah banyak. Banyak ratus dah. So, buku yang kedua insyaAllah akan keluar. Dalam bulan 2 insyaAllah. Ni baju yang ni, saya akan dapat insyaAllah ada baju Jepun. Lucky draw. Di masjid ni. Okay. Begitu uh, penceritaan, penceritaan saya tentang kembara di Malaysia. Daripada kembara masjid di Jepun. Segala yang baik daripada Allah, segala yang buruk dan lemah daripada kelemahan saya sendiri dalam pengembaraan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.